الإجازة خلاص إن شاء الله سألي تقبل الإجازة أخيرا سألي تقبل الإجازة بسم الله نعم إن شاء الله bagi alhamdulillah. Jadi hari ini saya nak berbincanglah, bincang-bincang aja tuan-tuan ya. Kita bersembang-sembang tentang isu tentang rawatan Islam ni. Dan pendapat tuan-tuan kan. Kita bincanglah sedikit demi sedikit. Apa khabar tok? Alhamdulillah. Isum tok bagi alhamdulillah. Tok lewat live tok. Sajalah lewat-lewat sikit Puan Ain. Sajalah. Boleh hadir Syahrizan Ji ya baik. Okey. Saya menjawab dah. Waalaikumsalam kepada semua yang beri salam. Okey. Jadi hari ni kita nak berbicara sikit tentang rawatan Islam. Tentang rawatan Islam dan rawatan tradisional dan Islam dah. Saya tengok hari ni dah bebas dah kau tu. Alhamdulillah lah, awal-awal pun dah bebas dah. Cuma saya sengat lah, saya tak mau buat live pun. Saya relax sekejap dulu. Alhamdulillah relax pun dah panjang, dah lama dah relax. Dah kita pun duduk di Kelantan. Saya tak mau kacau lah, kita relax. Daripada Terengganu duduk makan dah kau belum? Baby Lin, okay. Terima kasih tu Baby Lin, tanya makan lah makan. Alhamdulillah. Jadi jihad Jiman, Jiman Ahmad. Ya Jiman tak tidur lagi. SLE kulit tok tahu tak? Tok sakit SLE ni yang saya tahu sakit tulang. Ada sakit kulit no. Pejuang Perak hadir alhamdulillah. Jadi alhamdulillah hari ni saya nak mengajak tuan-tuan lah untuk berbicara tentang rawatan ni. Macam semalam saya tengok dalam live Waisal Mos, tak silap saya Baby Lin tadi tu kan, ada cerita tentang perawat. Hari ni perawat banyak yang mengambil kesempatan tuan-tuan. Banyak yang mengambil kesempatan. Pertama sekali dalam kaedah merawatnya. Ada yang pertama, ada yang mengambil cas yang terlalu tinggi. Yang kedua, Waalaikumsalam Johor, alhamdulillah. Masih biasa untuk semua potong rambut. Rambut saya biasa ya, potong botok macam tu ya. Saya tak minat rambut panjang. Okey. Jadi kita tengok hari ni, zaman akhir zaman ni, banyak orang yang ambil kesempatan dalam rawatan. Pertama tentang harga lah, yang kadang-kadang tak mampu kan? Kadang-kadang yang agak keterlaluan tentang harga untuk kos rawatan ni. Kita tidak katakan salah untuk mengambil, salah untuk mengambil kos rawatan, tidak. Tetapi janganlah sampai keterlaluan, keterlaluan. Jadi ramai juga yang terkena, yang habis berpuluh-puluh ribu. Jadi saya nak minta lah kepada pesakit-pesakit lah, benda ni kena alert lah. Memanglah tuan-tuan sakit, tuan-tuan nak berubat kan? Tetapi kita ni ada, kita ni sebagai orang kata apa, pesakit, sebagai pengguna kan, sebagai pesakit yang kita nak memerlukan bantuan, kita perlu tengok lah. Kita perlu tengok kan keadaan. Kalau dia nak charge 1,000, 2,000 tu okey lagi. Itu pun agak mahal, tapi terpulang lah. Kalau kita jenis ada duit tak apa. Tapi kadang-kadang yang sampai berpuluh-puluh ribu kan, dan ramai juga yang terkena, saya tak faham lah kenapa sampai tahap macam ni kan. Jadi alhamdulillah saya pun ada berbincang dengan sahabat-sahabat saya. Pertama daripada Ustaz Syafiq di Team Pry, lepas tu Ustaz Farizwan, Inu Zikir, Waisal Mos. Kita ada berbincang untuk kita bersatu lah, Pak Munawir. Jadi kita ingat kita nak bersatu untuk kita selarikan, selaraskan tentang perawat ni. Jadi kita sendiri kita tahu yang mana perawat, yang mana okey ataupun tidak. Kita nak kata kita okey semua, kita tak tahu tuan-tuan. Kita pun takut kadang-kadang kita buat silap kan. Jadi dengan ada kesatuan ni baguslah, tuan-tuan sendiri boleh pilih lah yang mana tuan-tuan nak. InsyaAllah. Boleh ke mengubati penyakit resdung? Resdung saya tak pandai tuan-tuan. Betulkah tok ada perawat boleh nampak makhluk halus bila dia merawat? Ya. No, Muhammad Nur Isyam. Soalan yang bagus tu. Ya. Bagi saya ada, Allah Taala letakkan kepada seseorang yang Allah Taala buka hijabnya, maka dia akan nampak. Bukan dia boleh on off, bukan dia boleh on off ikut suka, ada ilmu untuk mempelajari buka hijab ni. Bagi saya itu tidak ada. Wallahu a'lam, itu daripada pandangan saya. Untuk ada orang yang menawarkan untuk ilmu membuka hijab, wallahu a'lam, yang saya tahu untuk membuka hijab ni tuan-tuan, membuka hijab ni adalah pilihan Allah Subhanahu Wa Taala. Pilihan dia.
saya nak bercakap pun saya tak reti tuan-tuan nak bercakap. Sebab apa? Saya memang dilahirkan daripada kecil memang nampak benda-benda macam ni. Jadi saya nak cerita tentang orang normal, saya tak tahu. Memang saya nampak benda-benda makhluk ni. Ini saya terpaksa akui sebab memang benda ni memang saya nampak. Tetapi saya tak tahu pula orang bila dia buka hijab dia boleh nampak. Wallahu ta'ala alam. Yang saya tahu ada orang yang sesetengah yang Allah Ta'ala memberi kelebihan kepada dia, dia akan nampak. Lama tu tak buat peroma tu lah, serabut macam-macam kes kan. Okay. Jadi macam itulah, macam soalan tadi, lama tu tak buat paranormal. Dulu tuan-tuan tengok saya buat paranormal, saya buat berbeza sikit. Dan yang ni pun kita tanya banyak ustaz-ustaz, Syekh Abdul Hamid, Syed Abdul Hamid Al-Mahdali, lepas tu Ustaz Muhaizat baru ni pun saya ziarah dia pun, saya ada tanya tentang dakwah kepada jin. Jadi ini benda yang dibenarkan. Tapi masa dulu saya buat paranormal, orang kata saya gila lah. Orang saya kata saya gila, saya syirik, saya kurafat macam-macam. Sebab saya, niat saya bukan nak buat paranormal ni, nak pergi cari hantu, setan semua dok. Tetapi saya nak pergi ke situ, saya nak tengok, pertama saya nak tengok suasana jin-jin ni, suasana jin-jin setan ni, kan, yang mana tempat orang duk kata kena kacau. Yang kedua, kita sampaikan matlamat. Matlamat kita adalah berdakwah. Tak kira pada manusia, tak kira pada jin. Jadi kita sampaikan. Sebab apa? Saya nampak benda-benda macam ni. Jadi kita, bila kita nampak, kita sampaikan lah. Okay, Neo Agraban cari baby. Jadi ya, untuk kepada tuan-tuan, pertama balik pada isu tadi lah, tentang harga ni tuan-tuan. Tuan-tuan sendiri fikir lah, kalau sampai berpuluh-puluh ribu, tolong elak lah. Yang kedua, perawat yang mengambil kesempatan hari ni, seperti kes Baby Lin semalam ni di live YSL Moss ni, yang mana Allah musuh semak, dia disuruh disuruh ambil gambar yang tidak senonoh lah. Konon-kononnya jin-jin ni berada di tempat kawasan-kawasan sulit. Ini satu penipuan tuan-tuan. Saya nak beritahu tuan-tuan, ini selalu penipuan dan selalu ramai orang yang terkena. Jaga hati-hati. Ada perawat ni bukan kata nama bomoh tuan-tuan, nama ustaz. Banyak kes-kes yang macam ni tuan-tuan, yang menggunakan nama-nama ustaz ni, yang minta gamak-gamak pesakit dengan keadaan yang aib, yang keadaan dengan aurat. Tidak dibenarkan tuan-tuan. Dalam rawatan Islam tradisional sekali mahupun tradisional, tidak ada cara untuk ambil gambar orang dengan keadaan aurat terbuka dan mengaibkan. Tujuannya untuk mengubat sihir, mengubati. Tidak ada nas, tidak ada cara untuk menghalalkan yang haram. Ini kena jelas. Kalau dia kata masing-masing lah pendapat ni, masing-masing. Baby Lin kata dia tak terpengaruh. Okey, saya pin sat. Baby Lin kata dia tak terpengaruh. Cuma saya nak pesan kepada yang lain-lain ni, bukan kata kat Baby Lin. Saya nak kesan kepada yang lain-lain ni. Dan kalau dia kata cara orang ni masing-masing lah. Cara orang memang masing-masing. Tetapi ingat, tidak boleh menghalalkan yang haram. Itu jelas. Merawat sekali macam mana pun, dia kena ada batasan dia. Kita ni merawat apa tuan-tuan? Walaupun cara apa sekalipun, tetap yang nak menyembuhkan Allah SWT, bukan kita, bukan kaedah kita yang menyembuhkan. Ingat, kena faham tu mulut-mulut. Sebagai perawat, seorang perawat, ingat saya beritahu, apabila kita nak merawat orang, ingat, bukan diri kita sebagai penyembuh. Yang maha menyembuh adalah Allah SWT. Kaedah kita ni adalah satu asbab daripada cara untuk kita merawati. Tetapi ingat, kaedah itu tidak boleh melanggar daripada hukum syariat. Jadi insyaAllah ambil buat modal lah tu. Wallahu'alam. Tuk dah di Penang. Ya, dah di Penang dah. Jadi itu tuan-tuan, banyak sangat kes-kes yang macam tu. Kes-kes yang mencabul, kes-kes yang pelik-pelik lah. Jadi kita harap janganlah kita mudah terpedaya. Okey, saya tengok. Tok boleh ajarkan buat air untuk melegakan sembubut isteri. Nak bulu. Dia macam ni, tuan-tuan. Saya nak cerita ni, tak ayat segelas, bismillahirrahmanirrahim. Bila kita minum, saya minum ni untuk, niat saya untuk menghilangkan dahaga. Jadi dia akan menghilangkan dahaga. Tetapi kalau jika air yang kita ambil itu untuk kita niatkan sesuatu, maka dia balik kepada niat kita. Ingat tu. Cara nak merawat diri sendiri boleh. Tetapi tak
tak perfect lah, tak kuat macam mana ustaz-ustaz memang dalam bidang rawatan ni. Sebab apa tuan-tuan? Setengah orang kata, kedekut ilmu lah, apalah. Bukan kedekut ilmu, tuan-tuan boleh buat. Ini semua kerja izin Allah. Tetapi kepandaian untuk merawat, kepandaian dan dia dalam bidang tu, bukan semua orang boleh duduk dalam bidang tu. Contoh doktor lah. Adakah doktor boleh bagi satu jarum, kita balik kita cucuk sendiri? Tak boleh. Walaupun nampak senang lah cucuk, tapi kita tak boleh. Sebab apa? Kita tidak ada kepandaian seperti doktor. Kita tidak ada kursus-kursus seperti doktor. Sama juga dengan perawat, kita boleh ajar kaedah yang simple, yang boleh amalkan. Benda ni kena amalkan. Sebagai seorang yang nak merawat ni tuan-tuan, dia ada orang kata apa, amalan-amalan khusus yang perlu dibuat selalu, yang tak boleh putus. Sebab tu yang pentingnya sanad ni, ilmu sanad ijazah ni penting. Sebab kita untuk merawat ni tuan-tuan, bukan hari ni ambil baca bismillahirrahmanirrahim, izin Allah, kalau kun fayakun, dia kata sembuh-sembuh. Tetapi kebanyakan tidak menjadi. Sebab apa? Orang kata, awak Tok Singa, Ustaz Syafiq baca ayat kursi jadi lain, kami baca ayat kursi tak ada apa. Ya, sebab apa tak ada apa? Sebab proses untuk menjadi seorang perawat ni, pertama ia adalah pilihan Allah SWT. Yang kedua, dia mempelajari sanad tu dan dia mengamalkan ayat kursi tu macam mana. 40 hari tak boleh putui, ada cara bacaan dia, ada cara sedutan nafas dia, ada cara lefat hembusan nafas dia. Dia tak sama tuan-tuan. Jadi benda-benda yang kita nak belajar ni, kita perlu belajar, boleh belajar, berminat boleh belajar, insyaAllah. Tetapi bukan semua orang boleh dapat benda ni. Sebab apa? Dia pertama tengok pada niat kita tuan-tuan. Niat kita ni nak merawat, adakah untuk mencari duit, untuk mencari kekayaan? Ini yang selalu tewas. Perawat-perawat yang banyak naik cepat-cepat jatuh terkejut. Sebab apa? Sebab mereka gunakan rawatan ni adalah untuk cabang untuk mereka kaya. Ini silap. Ini silap. Niat itu perlu diperbetulkan. InsyaAllah. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam ada ni. Saya ni, Facebook saya ni agak susah sikit nak nak panggil orang masuk dalam. Allahumma salli wa sallam. Nak panggil WC ni tak boleh lah. Sebab Facebook saya ni memang kena blok banyak lah. Jadi payah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam pun kata alhamdulillah. Jadi benda ni kita kena terang. Tok, tak buat kelas ke? Bukan tak mau buat kelas, Hendrik Radin. Saya ada planning. Saya pun ada bercakap dengan Wei, kita ada bercakap dengan Ustaz Syafiq. Kita memang ada nak buat planning untuk untuk kelas rawatan ni, yang mana kita ajak yang basic dahulu. Sebab nak ajak yang ilmu dalam-dalam ni susah tuan-tuan. Bukan senang benda ni. Dan ujiannya bukan sikit. Ujiannya agak kuat. Sama ada tuan-tuan boleh tahan ataupun tak boleh tahan. Itu saya nak beritahu tuan-tuan. Nak belajar ilmu lagi dahsyat, ujian dia kau-kau. Ujian dia memang masalah. Ujian dia nak jadi perawat untuk menang kejayaan. Ya, saya nak pin semua. Semua orang nak jadi perawat, tapi tak semua orang boleh jadi. Ya, sebab nak ambil ilmu yang dahsyat-dahsyat ni tuan-tuan, dia perlu ada macam-macam. Tak kisahlah, mungkin ada pusat rawatan lain, dia kata benda ni boleh, itu terpulang. Itu terpulang. Sebab apa saya bercakap macam ni? Ikhlas tuan-tuan, sebab saya tak mau tipu tuan-tuan. Saya terpaksa cakap, kalau saya nak buat duit, saya boleh buat duit. Tapi saya bercakap ni, sebab saya tak mau tipu tuan-tuan. Saya tak mau tuan-tuan mengharapkan, tapi benda tu yang tak jadi. Kan? Boleh saya nak buat kelas, boleh memang rawat, memang macam ni. Macam Ustaz Syafi ajak tu betul dah. Dia ajak cara yang basic-basic yang boleh dibuat, yang perlu diamalkan. Bukan sekali buat, sekali sembuh dah. Dia perlu diamalkan. Sebab apa tuan-tuan? Dalam Islam, istiqamah membawa kepada karamah. Ingat tu. Setengah orang kata, para-para wali ni, dia buat kerja sebab apa? Kena-kena ayak, air. Dia boleh merentas air tanpa ada jambatan. Bukan dia sebagai, bukan dia ada ilmu apa-apa tuan-tuan. Tetapi dia ada satu benda nama dia istiqamah. Istiqamah ni membawa kepada karamah. Saya nak tengok apa ni, dia cepat naik sangat. Tok Singa, apa ni? Baca dia punya. Tok Singa tak nak buat macam Ustaz Ujang Bustami ke dakwah dekat. Okey.
di Indonesia lain tuan-tuan. Di Malaysia ni nak merungkaikan sihir-sihir ni bukan agak bukan mudah sebab kita terikat dengan undang-undang. Macam ni lah apa yang terjadi baru ni di Kelantan, saya Wei Salmo semua-semua. Apa yang menjadi bila kita merungkai ni, pertama orang kita ni dia tak macam orang Indonesia, saya minta maaf. Dia tak macam orang-orang belah Indo ni. Depa memang kalau depa betul-betul pegang dengan Quran dan hadis, mereka akan sokong benda-benda kebaikan. Bila kita buat benda-benda macam tu, depa akan kata ni Tok Singa pergi buka aib orang, Tok Singa ni buka kelemahan orang. Jadi tak boleh buat apa. Kan? Lepas tu saya pula kena ambil tindakan, nak kena menjawab di mahkamah. Kan? Cuma yang kita boleh buat hari ni, kalau ada betul-betul kita kena pergi, kita kena sabulah, kena banyak proses tentang ni. Di Malaysia ni agak susah tuan-tuan. Tak ada akta tentang sihir. Pihak pejabat agama pun tak mau bagi kerjasama kepada kita. Berapa banyak tuan-tuan kes. Saya pergi pejabat agama cerita balik, oh yang ni kita kena yang tu melalui yang tu, melalui yang ni, melalui yang ni. Tak boleh buat apa. Tapi bila kita ambil tindakan sendiri, kita dikenakan undang-undang pula. Belajar mengenali diri dulu betul tak Tok? Ya betul. Itu yang saya nak beritahu tuan-tuan. Kan? Saya pun insyaAllah lah saya nak fokus lah pasal rawatan ni tuan-tuan. No? Saya nak fokus pada rawatan, saya nak relax saat hari-hari lain ni. Saya nak fokuskan pasal bidang rawatan sebab saya tengok yang merapu, merepek ni terlalu banyak lah tuan-tuan. Malaysia ni banyak kritik tu, susah nak berjuang. Ya betul itu. Buat pilah baik macam mana pun tuan-tuan. Buat pilah hapus kebaikan pun, pasti orang akan kata tak betul. Saya dah lalui terlampau banyak lah tuan-tuan. Lama ni saya pergi yang tu, pergi yang ni, berjuang yang tu, berjuang ni, tuan-tuan berjuang ni. Bukan saya nak hargai daripada orang, tidak. Tetapi sekurang-kurangnya, tak perlulah kecam kita sampai tahap teruk. Tapi tidak tuan-tuan. Orang takkan nampak bila kita buat kebaikan tuan-tuan. Dunia hari ni, dunia dah terbalik. Jadi kita perlu banyak mendiamkan diri. Sebab tu saya pun slow sikit tuan-tuan. Saya slow. Saya ingat saya nak tumpu pada bidang rawatan saya balik. Kan? Ada masalah untuk agama bangsa dan tanah air, saya sendiri pergi buat lah sikit-sikit. Tak boleh lah ekstrim macam dulu. Sebab apa? Kita dengan undang-undang kita hari ni memang agak teruk. Dan agak teruk dan kita tidak ada support yang kuat. Astagfirullahaladzim. Apa cerita tu anak intim? Saya tak tahu, saya tak ambil tahu dah pasal dia tuan-tuan. Kita fokus pada kita dah. Semoga dipermudahkan insyaAllah tu. InsyaAllah amin, rabbal alamin. Dunia rawatan ni kalau dah masuk mesti berani hadap cabaran. Ya betul Abdul Aziz. Memang kena berani hadap cabaran. Tetapi kena faham tentang tindakan undang-undang. Kalau kita ni semua kuat, kita ni bersatu. Sebab tu saya hari ni tuan-tuan, saya nak kami pusat rawatan perlu ada kesatuan dan penyatuan. InsyaAllah Wai Salmoh. Seperti adik saya sendiri Wai Salmoh ni. Okey. Jadi kita akan buat satu penyatuan dan kesatuan. Untuk apa tuan-tuan? Untuk kuatkan lagi kita punya tim ni. Boleh siapa-siapa yang nak bergabung, mana-mana pusat rawatan yang nak bergabung, boleh. Ahlan wa sahlan, kita buka. Cuma kita akan check tengoklah. Kita perlu ada tapisan. Bagaimana dia merawat, bagaimana cara dia, adakah dia tidak melanggar daripada syariat. Jadi itu insyaAllah kita akan bergabung untuk kebaikan semua. Jangan jadi penyanyi sudah tu tak. Saya memang saya bidang saya rawatan lah tuan-tuan. Wan Salmoh dia memang penyanyi. Saya bidang saya memang perawatan. Cuma saya duk buat ni untuk anak bangsa, bukan untuk saya tuan-tuan. Saya agak sedih lah. Baru ni pergi Kelantan tu saya sampai keluar yang mata tu bukan apa tuan-tuan. Saya tengok komen tu saya digeram. Orang ingat saya hidup kaya lenang. Tidak tuan-tuan. Nak berjuang ni memang kena habis duit lah. Berjuang buang duit banyak orang tuan-tuan. Terus cerita lah pasal duit ni tuan-tuan. Saya ingat dah berpuluh-puluh ribu habis untuk kita pergi berjuang lah. Bukan untuk saya, untuk kita semua. KWSP ke apakah, berjuang orang hina Islam ke apakah, semua kita nak kena hadap. Pertama nak kena hadap dengan polis, nak kena hadap dengan tindakan undang-undang, macam-macam lah tuan-tuan. Jadi insyaAllah lah, saya tak kata saya tarik diri. Saya akan berjuang lagi insyaAllah. Cuma saya akan slow down sikit. Kita tengok keadaan dulu tuan-tuan. Sebelum kita nak buat kerja. Sebelum ni mungkin saya terlampau cepat. Tapi itulah kadang-kadang bila kena macam ni, kita jadi
Bukan kata serik tuan-tuan. Tapi kadang-kadang kita kena beringatlah orang tua-tua kata. Kan? InsyaAllah. Kalau Melayu sendiri jual Melayu susah. Ya betul itu. Betul itu sangat. Kan? Macam-macam dah kita cuba terbuat yang terbaik tuan-tuan. Macam-macam. Saya bukan cerita bab Melayu tuan-tuan. Orang India, orang Cina kena pun kita support. Sebab apa kita nak keadilan dalam hidup kita ni. Musuh dalam selimut. Tapi betul perjuangan ni yang paling teruk. Musuh dalam selimut seperti Muhammad Adnan kata. Ha? Datuk apa Tok Janggut kita. Dibunuh. Sebab apa dibunuh? Sebab ada musuh dalam selimut. Tali barut dalam perjuangan sendiri. Salam tu berapa berapa YouTube bayar sebulan. Wallahu'alam Putra Hamsyar. Saya tidak buat YouTube. Yang saya ada satu account dalam TikTok. Yang saya buat yang ada duit lah. Sebab itu ada orang bagi bunga-bunga apa semua tu. Saya pun tak tahu. Itu saja ada TikTok. Ada 14 riyad. 14 14 dolar kot. 14 dolar yang masuk. Itu saya. YouTube orang lain pergi buat. Nama dia Kandar Shah. Buka lah Facebook nama Kandar Shah. Dia lah main list saya punya YouTube. Dan dia beritahu saya tu macam mana duit. Tanyalah dia. Senang. Bagaimana duit yang saya dapat hasil pendapatan video-video tu yang saya buat masuk dalam apa YouTube saya ni. Dia buat apa? Tok Singa China ke apa? Tok Singa apa? Kan? Saya kata mudah saja. Shah, ambil duit ni. Pertama makanlah untuk anak bini hang. Lepas tu, yang selebihnya tu, pilah bantu orang. Bukan nak saya kata saya baik. Pilah bantu orang yang memerlukan. Dan doa lah untuk aku banyak-banyak. Saya izinkan ambil video aku. Saya izinkan ambil live-live aku. Saya buat ni bukan ada duit tuan. Kalau ada duit Facebook, saya tak kena blok macam ni. Nak WC pun tak boleh. Kena tu, kena faham, kena faham tu. Bukan syok-syok buat duit, buat live ni dapat duit, dapat duit. Tak ada. TikTok ada. Tu pun TikTok jarang-jarang buat live. Saya ingat sekali ke dua kali baru saya bisa buat live TikTok ni. Kan? Ha, jadi jangan mudahlah rasa macam kita ni nak buat kerja nak duit. Saya tak ada duit tuan, saya tak mau, no. Jadi itu tuan-tuan. Jadi hari ni tuan-tuan, saya nak ada sedikit lah saya nak bagi tuan-tuan. Abang-abang nak cincin satu insya-Allah. Saya nak bagi sikit tentang ilmu bismillah. Bismillah 6 saya nak bagi ijazah. Siapa-siapa nak tolong kongsikan. Saya bukan nak minta duit. Tolong doa kepada saya lah. InsyaAllah. Okey, saya baca dulu dia punya khasiat-khasiat di Bismillah 6 ni. Bismillah 6 ni diamalkan oleh guru-guru ahli ulama' dahululah. Bismillah 6 ni. InsyaAllah fadilat dia adalah pertama sekali. Apabila kita amal dengan istiqamah, maka segala hajat cita-cita kita akan di akan dimakbulkan dengan izin Allah SWT. Yang kedua, dengan kita amalkan selalu dengan istiqamah, kita akan diluaskan rezeki kita insya-Allah. Jadi lepas itu dia boleh dalam peperangan, menang dalam peperangan, penerang hati, dijauhkan daripada segala penyakit. Bismillah 6 ni juga boleh menyembuhkan segala penyakit. Saya juga kadang-kadang memang saya mengamal dan berubat, kadang-kadang saya baca Bismillah 6 ni. InsyaAllah banyaklah dia boleh daripada binatang-binatang buas, ancaman-ancaman binatang buas. Kalau sampai tahap yakin yang tinggi, ada cerita Bismillah 6 ni boleh menawarkan air yang masin. Maknanya air laut tu boleh jadi air tawar. Itu kena amal yang selalu lah. Dan dia juga boleh ditulis. Ditulis Bismillah 6 ni kepada orang yang penyakit ada ada sawan kan, boleh ditulis. Dan juga boleh ditulis, diletakkan di sawah-sawah, di kebun-kebun kita, supaya dijauhi daripada binatang-binatang buas seperti babi, kera, kianat apa semua ni. Jadi insyaAllah jika kapai itu nak karam, kalau kita amalkan dia benar-benar dengan betul-betul keyakinan Bismillah 6 ni, maka insyaAllah kita akan terselamat daripada benda-benda macam tu. Jadi orang nak beranak pun boleh pakai. Orang nak beranak baca 3 kali. Baca 3 kali, tiup dalam ayam, sapu ayam Bismillah 6 ni, sapu di perut, bagi minum, insyaAllah akan dipermudahkan untuk dia untuk dia bersalin insya-Allah. Banyaklah khasiat Bismillah 6 ni. Itu saya nak bagi tahu tuan-tuan. Okey, saya baca Bismillah 6 dengan elok-elok. Saya dapat Okey, bismillah. Okey, kita nak baca tuan-tuan. Boleh tasmik siapa yang ada Bismillah 6 ni. Tok
boleh tak saya nak bersara dalam bidang rawatan? Jangan weh. Allah Ta'ala bagi dia. Jangan kita kata macam tu. Kalau nak ikut saya, saya pun sedih weh. Saya pun berasa saya tak mau berubat orang. Saya malas dah, saya fikir ha, tolong orang ni macam mana pun lalas, kita kena taik. Tapi ingat satu, ni satu benda amanah daripada Allah SWT supaya kita bantu umat baginda Nabi Muhammad SAW. Jadi kita bantulah weh, semampu kita boleh ha, insyaAllah ha, kita bantulah semampu kita boleh ha, janganlah kita berputus asa dalam bidang rawatan ni. Ini nasihat saya kepada weh ha, kita teruskanlah insyaAllah, teruskanlah. Okey, saya nak baca ni, tuan-tuan boleh tasmik, dengar elok. Okey, pertama sekali kita baca bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa huwa bi kulli shay'in 'alim. Bismillahil-khallaqil 'alim alladhi laysa kamithli shay', wa huwal fattahul 'alim. Bismillahil-ladhi laysa kamithli shay', wa huwal 'alimul khabir. Bismillahil-ladhi laysa kamithli shay', wa huwal halimul qadir. Bismillahil azizil karim alladhi laysa kamithli shay' wa huwal azizul karim. Bismillahil ghafurir rahim alladhi laysa kamithli shay' wa huwal ghafurur rahim. Fallahu khairan hafiza wa huwa arhamar rahimin. Dia boleh sampai kat fallahu khairan hafiza. Kita boleh niatkan apa yang kita nak, kita yang kita hajatkan. Ha, kita niat apa yang kita nak, ataupun fallah pun boleh kita niat tentu. Ada dua tempat niat dah. Jadi saya hari ni saya ijazahkan kepada siapa yang nak bismillah 6 ni, dan benar-benar saya ambil daripada guru saya Syed Abdul Hamid Al-Mahdali. Jadi siapa-siapa yang nak bolehlah amalkan bismillah 6 ni. Ha, saya ijazah dan sanatkan ia sampai kepada guru-guru saya. InsyaAllah semoga dapat mengamalkan bismillah 6 ni nanti insyaAllah. Saya nak jadi Irwan Aziz tu. Tak apa, jadi Irwan Aziz pun tak apa. Tapi jangan penting, jangan tinggal kita berubat ni. Berubat ni adalah ijazah daripada kelebihan yang Allah Ta'ala beri. InsyaAllah. Ada ru'yah call ketuk. Nak ruyah boleh kita nak ruyah insyaAllah. Nak ruyah kita boleh kita nak ruyah insyaAllah. Siapa nak ruyah, siapa nak sakit, siapa ada sakit ke dalam duk tengok live ni, siapa sakit ke, sakit boleh telefon saya pemik siap satu hari. Boleh telefon je lah. Tapi nak buat live video tak boleh lah. Kita boleh siapa nak buat, siapa nak, saya nak pemik siap satu lagi tu. Duk tengah cai supaya nak saya nak ni lah. Tak ada, kita semang-semang lah. Mobil tu tu insyaAllah, insyaAllah saya jazahkan, hanya sebut terima lah. Yang selebihnya doa lah pada saya insyaAllah. No? Jadi betul lah, betul lah siapa-siapa yang boleh amalkan dengan istiqamah insyaAllah. Izinkan saya beramal tu, boleh insyaAllah amalkan lah. Amalkan bismillah 6 ni insyaAllah, dengan izin Allah. Okey, siapa-siapa ada nak tanya soalan ke tu, bila nak singgah semuanya dekat dah. Saya nak pergi Penang tu, boleh? Mari weh, mari. Ahlan wa sahlan weh. Ha, kita layan weh dengan baik. InsyaAllah ayah Hafiz alham. InsyaAllah ayah ha, teruskan perjuangan. Saya terima jazah tu, saya ya, saya jazahkan. Cara nak amalkan dia macam mana? Kita bacalah. Kalau boleh saya bagi tahu sebelum apa-apa satu amalan, kita gunakan 40 hari tuan-tuan. Sebab apa 40 hari ni dia ada ruh. Jadi dia ada ruh dia. Sebab tu orang tabligh kan? Orang jemaah tabligh dia keluar 40 hari ni sebab dia ada ruh lah, jiwa tu. Jiwa kita ni sebenarnya ada ruh, tapi nak dapatkan ruh yang kualiti tu, nak dapatkan ruh yang kenal Tuhan, yang menafikan isbat daripada makhluk-makhluk je, dia memerlukan ini. Ulama-ulama buat lah 40 hari barulah ada ruh dalam badan tu jika istiqomah. Jadi bismillah 6 ni pun sama tuan-tuan. Kalau boleh paling-paling minimal lah, bacalah sehari sekali. Teruskan, jangan putus sampai 40 hari. InsyaAllah dia akan menjadi. Kalau nak lagi, setiap habis solat bacalah bismillah 6 ni. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Habis bacalah. Wallahu khairun hafizah. Wahuwa arhamar rahimin.
sapulah di badan supaya ia sebati dalam tubuh badan. Sapu dalam tubuh badan kita supaya bacaan kita ni sebati dalam tubuh badan. Kalau lima, buat sehari sekali selama 40 hari. Tapi kalau nak lagi kuat dia punya efek dia, buat selepas solat, baca bismillah 6 ni selama 40 hari juga, 5 kali sehari, insyaAllah. Tok minyak kasturi kijang ada? Ada, alhamdulillah. Kalau ni habis stok sat. Selepas ni harga pun naik tinggi, harga naik lah RM10 tuan-tuan. No? Saya pun teruk lah tuan-tuan kan. RM15 ni tak ada untung apa lah, serta dia serta tu terang lah. Niat nak membantu tapi memandangkan barang-barang pun susah nak dapat. Saya minta maaf lah kalau tuan-tuan nak kata saya kedara duit ke apa ke, tutup pulang lah. Sebab saya pun tak mampu dah tuan-tuan, tak mampu nak tahan dengan kos nak dapatkan rama-rama daripada orang asli, yang mana kita mempercayai mereka masuk dalam hutan lepas cari keluar. Banyak tuan-tuan, saya tunjuk contoh satu tu, kemunggah hitam ni. Ni kayu kemunggah hitam ni semua ni bukan senang nak dapat ni, no? Jadi yang ni lah kita bubuh dalam minyak apa semua ni tuan-tuan. Ni semua ni barang-barang dia, terah dia bukan besar tuan-tuan, no? Terah dia kecil je, pokok dia besar tuan-tuan. Tuan-tuan fikir kalau terah dia besar ni, pokok dia besar mana? Saya nak beritahu, ni gomunggah hitam ni, gomunggah hitam hutan ni, kalau terah dia saja besar ni, pokok dia nak besar mana? Jadi bukan kerja, bukan kerja semudah kita nak ambil keluar semua benda-benda macam ni. Jadi saya memanglah lepas ni harga agak naik sikit, harga naik RM10, harga jadi RM25 sebotol. Saya pun duk tengok, duk berbincang-bincang, saya tahu RM25 tu okey lah kot, boleh lah saya ada untung sikit tuan-tuan untuk jam menjana ekonomi saya. Kalau tak ada teruk lah. Boleh WhatsApp lah ke nombor yang ada di atas tu, 014-6177-467. InsyaAllah harga akan tukar lah, harga akan tukar daripada RM15 saya jual RM25, insyaAllah. Ya, harga naik RM25 insyaAllah, no? Saya lama-lama lah tuan-tuan, saya buat RM15 ni tuan. Tapi memandangkan barang lah susah nak dapat lah. Jin takut tu kemungkinan hitam. Ya, tu betul weh. InsyaAllah lah dengan izin dia. Tahan kulit betul ke tu? Tahan kulit betul ke tu? Apa ni? Okey dah harga tu. Ramai pun yang setuju harga RM25. InsyaAllah tu. Kenapa lepas sabun, saya sabun jadi lain macam? Apa hal saka ke tu? Wallahualam sekuat api. Kemungkinan ada unsur-unsur sihir, kena tengok. InsyaAllah. Tok kayu tu jual ke? Kalau nak sedikit boleh lah simpanan. Tu kena main jumpa sendiri lah, no? Kena jumpa lah insyaAllah. Ni terah dia lah. Terah dia pun besar ni tuan. Pokok dia besar mana? Besar lagi lah. Yang ni orang penyakit kulit, asma, boleh pakai tuan, no? Dia boleh. Ni semua dah pakai potong ni, nak bulan minyak semua ni, no? Ni semua pakai potong-potong nak bulan minyak. Banyak lagi lah. Banyak lagi lah ramuan-ramuan dia. Duri bidara, ada macam-macam lah dalam tu. Jadi saya rasa RM15 tak berbaloi untuk saya nak jual lah. Lama ni saya dah bantu dah. Saya pun tak boleh nak rolling duit, faham tak tuan? Dapat habis nak kena beli blok. Jadi saya nak kena ambil untung sedikit lah tuan. Saya akan jual RM25 insyaAllah. Saya minta maaf lah tuan lah. Boleh insyaAllah. Pin nombor WhatsApp tu nanti saya pin lah, no? Sekejap lagi apa kata aku cari duit lah, nanti lah, nanti esok ke apa-apa saya akan pin lah dalam ni, siapa nak minyak. Gemungga kampung warna hitam tu, ya betul. Yang ni saya dapat orang asli sendiri tuan, orang Greek pergi masuk hutan. Mereka masuk hutan sendiri. Ada juga yang ramai duk jual kayu-kayu, saya tak apa nak yakin tuan. Lepas ni kita tuk buah besar buah RM30, tak apalah cukup lah. Buah besar RM30 tak apa. RM15 parok modal tu. Weh tau lah weh duk buat minyak. Tanyalah weh berapa dik sangat minyak ni tuan. Jadi insyaAllah lah. Sekali post saya ambil RM8 lah, post harga ada post dia. InsyaAllah. Tak apa insyaAllah. RM30 tu tak payah, RM25 cukup dah. 25 tu dah cukup dah insyaAllah. Ramailah yang dah pakai, dia pun akan ambil. Alhamdulillah tu rezeki saya lah, sumber rezeki saya.
Setengah orang nak jual 70-80 pun boleh tuan. Pusat rawatan lain. Saya bukan nak komen pusat-pusat rawatan lain, tapi minyak mereka kecil ya tuan. No, 60-70 100 lebih pun ada kan? Tapi nampak minyak kosong ha? Ni kita tak kosong tuan. Kita bubuh tuan sendiri ambil. Nampak minyak tu tuan tengok, nampak minyak tu ha? Nampak kayu-kayu kita bubuh semua tu dah ada siap. Bukan kita bubuh kecil-kecil tuan tak nampak. Ni memang ada semua siap kan? Ha? Jadi tuan boleh pakai. Ada setengah orang kata dia nak tambah-tambah ikut suka lah. Tapi bagi saya, bukan saya nak promote minyak yang kita buat ni, kita ada sukat dia. Sebab tu kadang-kadang minyak saya sampai lambat. Sebab apa saya sampai lambat? Benda kita nak kena buat sendiri, buat dengan handmade dengan tangan ni. Kalau 200 botol mampus nak kena buka, nak kena buat semua, jadi lambat sikit. Nah, jadi minyak ni kita bubuh dia cun-cun dah. Dan minyak ni dia akan keluar. Minyak kasturi kuning ni kita akan guna yang grade nombor 2. Ha, ni saya cerita ni tuan, cerita tu terang, saya tak menipu tuan. Minyak kasturi yang saya pakai ni grade nombor 2, grade B lah saya beritahu tuan. Kalau grade A saya tak dapat harga tu tuan. Grade A dia warna hitam. Dia akan warna hitam macam saya pakai sendiri ni. Ha ni macam ni. Ha tuan nampak lah minyak saya sendiri ni. Ha? Ha ni. Ha, minyak saya sendiri ni macam-macam lah, kayu herba sama lah macam mana saya pakai. Itu pun kalau habis minyak ni saya akan buang, saya akan cembuh baru balik. Sebab apa? Bila kita buanglah minyak pertama sekali, dia akan mengeluarkan segala dia punya khasiat tu, mengeluarkan. Sebab tu tuan-tuan tengok minyak siapa yang beli ni saya, mula dia warna dia kalau sampai cepat dia warna kuning, lama kelamaan dia akan jadi warna hitam. Sebab apa? Khasiat dia keluar ambil lah. Jadi bila kita nak bubuh minyak lain, khasiat dia banyak dah keluar. Ha? Kan, jadi saya tak mau nak menipu tuan-tuan kan. Saya, bukan saya nak suruh tuan-tuan tak sip dah, tapi ni saya tengah cerita tuan-tuan. Bila kita bubuh, dia akan keluar semua khasiat dia. Jadi kalau tuan-tuan pergi tambah minyak, dia ada lagi lah khasiat, tapi kurang lah ha, dia boleh campur, tapi dia kurang. Seeloknya kita ambil yang baru lah. Sebab saya takkan recycle benda-benda ni. Saya akan potong, saya buah baru, buah baru, semua buah baru. Jadi tuan-tuan akan pakai benda yang baru ha, minyak tu dia akan ni. Parti RM berapa saya tak tahu lah, harga mahal tuan-tuan. Kalau nak grade A memang saya takkan jual, 25 tak dapat tuan-tuan. Kalau kasturi betul, sebab kasturi kawan saya sendiri masak, dia buat sendiri, dia pakai benda tu, kasturi hitam tu. Dia ada, memang kita tengok. Sebab tu tapisan kedua dia akan jadi color kuning. Ni cerita tuan-tuan betul-betul. Tapisan pertama dia akan jadi warna hitam tuan. Tapisan kedua baru dia akan jadi color mah. Dia jadi kuning-kuning sikit tuan-tuan. Tok bagi free minyak tu, ambil duit pos aja RM30. Saya pergi das tu. Wah. Wear garam tu sebab pos selama lepas ni. Lepas ni bini dia beranak lah, dia kena pantang luar. Tok besar tak tampak beri sampai koma. Allah, soalan pun pelik-pelik apa ni. Dan saya nak beritahu lah kepada setiap perawat ni, saya tengok juga 1, 2, 3 lah, saya tak mahu sebut nama lah. Dia duk condemn orang ni merawat tak kena, dia duk condemn orang ni merawat. Saya pun tak faham kan? Wah, hang tu besar sangat ke? Hang merawat orang hebat sangat ke? Hang nak condemn orang ni berubat tak betul, orang ni berubat tak betul. Saya mudah tuan-tuan, siapa nak berubat biarlah dia berubat cara dia sendiri. Kalau orang tanya saya bercakap macam ni. Kalau orang pergi tanya dia cakap macam tu, saya terima. Sebab ini kaedah masing-masing tak sama. Yang ni satu saya tengok ni, saya dah mula dulu angin ni. Tok, bismillah untuk sawan macam mana tok? Okey, Puan Ain, saya nak ajak ni untuk cara untuk sawan. Tuan Ain tulis balik bismillah 6 tu dengan tangan sendiri. Tulis balik tanpa baris pun tak apa. Ingat ya, saya nak bagi ni tips. Tulis bismillah 6. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Sampai Allahu khairul hafizah. Tulislah kertas yang warna putih. Tulis warna putih, tak mau ada belang-belang atas, tak mau warna putih saja. Okey. Tulis bismillah 6 sampai habis. Ambil minyak. Minyak zaitun, minyak yang rambut kita bubuh tu, ambil minyak zaitun. Ha? Lepas tu ambil daun sirih satu selai. Ni untuk sawan ni. Saya nak beritahu ni, dengar elok. Ini untuk sawan. Ha, saya nak terang. Boleh buat, boleh amalkan. Ambil selai daun sirih. Ha? Pertama, bubuh di dahi budak tu dulu. No? Bubuh di daun sirih tu, yang selai tu bubuh di dahi. Baca bismillah 6, niat ya Allah tuanku untuk sembuhkanlah penyakit sawan dia. Okey, ambil daun sirih tu, ronyok-ronyok dia, bubuh dalam botol minyak tu. Lepas tu yang kita tulis bismillah 6 tadi pun masuk dalam minyak tu.
Masuklah minyak tu, kita tutup, kita goncang-goncang dulu. Baru lepas sehari, lepas 24 jam, barulah buka. Kalau nak cantik lagi, buka tudung dia, letak di embun. Ha? Kalau boleh, letak di embun di tengah malam. Tapi tak mau tempat kucing boleh langgar. Ha? Tak, kucing langgar, selera habis minyak. Letak biar dia kena, dia kena embun tu di luar. Okay? Jadi, bila semalaman dah kita dah letak di embun ataupun kita letak dalam botol, esok tu baru boleh guna. Guna dia bila kita sapu orang yang sawan ni. Urat sawan, ada dua urat sawan di sini. Ha? Ha? Urat sawan ni boleh tekan dia. Tekan naik ke atas, bukan tekan ke bawah lah. Tolok dia macam ni. Tolok dia macam ni. Tolok bislawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Selawat, selawat. Dah call dah, tak angkat. Jenuh call, minta maaf lah. Ha? Memang saya payah, bukan payah nak angkat. Terlampau banyak, sehari sampai 1,000 orang kom. Saya nak angkat punya, saya nak buat kerja lain. Banyak kerja lagi kan? Jadi memang saya, terus terang saya beritahu, call ke WhatsApp ni saya kurang balas tu sebab apa? Banyak, ada yang nak minyak, nak kena jawab. Ada yang tu, yang ni, yang tu. Saya pun pening lah tuan. Saya seorang nak jawab mampu eh. Kan? Tuan-tuan boleh tak, sehari orang 1,000 orang call. Ha, saya biasa dapat 1,000 orang miss call sehari. Tuan-tuan boleh angkat? Halo, ya, dengar masalah, ya, saat gini. Pening tuan-tuan, tak boleh buat kerja apa. Saya pun hidup macam tuan-tuan juga. Kalau nak, mai terus pusat rawatan. Itu paling mudah. Ha, kita nak merawat ni, kita sakit, orang sakit. Kita orang sakit ni, dia kena ketiak usaha. Kan? Ha, kalau tuan-tuan telefon di klinik pun, tuan-tuan boleh tak beritahu, doktor, saya ni sakit macam ni, dia nak layan, dia tak layan sebab apa. You mari lah, you mari klinik. Mari klinik, kita cek tengok. Itu saya jawapan dia. Sama juga, kadang-kadang saya angkat tuan-tuan, tapi tak boleh lah, terlampau banyak saya tak mampu lah, tuan-tuan minta maaf. Boleh saya angkat, tapi saya bagilah sehari saya angkat dalam 20 orang call. Itu saya tuan-tuan, lebih saya tak mampu nak angkat. Sebab 20 orang call, 20 orang masalah saya nak kena jawab. Sebab tu saya buat live ni tuan-tuan, saya buat live ni saya nak terang tuan-tuan apa yang saya tengok dapat, mesti saya terang dalam live ni. Nak lagi mudah, tuan-tuan main pusat rawatan, main lah masa berubat tu, tanyalah kepada ustaz yang nak berubat nanti. Saya ataupun Ustaz Arif, tanya Ustaz Arif, saya jadi macam ni sebab apa, macam ni. Masa tu dia akan cerita lah sebab apa, masa tu sesi rawatan. Itu saya nak beritahu tuan-tuan, minta maaf lah. Saya minta maaf banyak-banyak. Orang yang telefon saya tu banyak kali saya tak ada angkat. Sebab apa? Terlampau sibuk dan terlampau banyak call, kerja lain saya nak buat. Jadi insyaAllah, buka komentar pertanyaan. Teruk lah nak buka komentar pertanyaan ni, jadi pusat kerajaan lah. No? Saya pun tak main HP tu, WhatsApp dekat 10K belum buka. Oi, teruk tuan-tuan. No? Teruk nak jadi perawat ni bukan mudah. Banyak benda. No? Okey. Balik pada tadi tu. Sapu dia naik atas. Ampun kacau ni. Sapu dia naik atas, selawat apa semua. Lepas tu lumuk bubuh minyak tu, sapu di kepala dia bagi penuh. Try buat lah tengok dalam 7 hari direct sebelum dia tidur. InsyaAllah sawan dia akan hilang lah. InsyaAllah pelan-pelan dia akan sembuh. Dia akan kurang. InsyaAllah dengan izin Allah ada yang sembuh. Tok kena admin tu. Saya nak tanya satu lah tuan-tuan. Saya buat rawatan ikhlas tuan-tuan. Minyak pun jual harga untung sedikit tuan-tuan. Kalau saya nak ambil admin ramai-ramai, siapa lah nak bayar gaji dia pun tuan-tuan. Siapa nak bayar gaji dia pun tuan-tuan. Saya tanya tuan-tuan elok lah. Rawatan ni tak tentu tuan-tuan. Ada orang bagi RM1 pun ada main rawat tuan-tuan. Ada orang bagi RM5 pun saya terima tuan-tuan. Bukan semua pakat mai bagi 50, bukan semua pakat mai bagi 100 tuan-tuan. Mai berubat 2 jam tuan-tuan. Berubat bagi RM10. Berbaloi tak tuan-tuan, saya nak bayar gaji ustaz seorang lagi. Ustaz Arif ni saya nak kena bayar gaji dia. Dia merawat, dia tolong saya, dia khidmat dengan saya. Dia walaupun dia khidmat dengan saya, saya kena bagilah gaji dia sikit untuk dia nak sara anak bini dia. Saya dah lama tak potong orang tu. Ni Wes Salmoh lah. Wes Salmoh. Fik je yang merhati. Apa ni? Wes Salmoh tu bergurau lah tu. Bergurau sahabat saya tu, adik saya tu. Allahu Akbar. No? Dia melawak tu. Okay? Jadi tuan-tuan kena faham lah. Nak suruh ambil admin, nak suruh ambil yang tu. Kan? Jadi saya tak boleh lah nak tanggung macam tu keadaan. InsyaAllah
InsyaAllah. Jadi tuan-tuan kena faham lah kan. Saya kadang-kadang saya fikir-fikir nak jadi kan, nak kena tutup buang Facebook-Facebook ni, saya nak sengat lah. Jadi macam Ustaz Rosdi, kadang-kadang dia post kan, call-call semua kena dah Ustaz Rosdi, call-call tak angkat terus tuan-tuan. Kita try lah bincang Ustaz Rosdi, boleh dapat lah Ustaz Rosdi, senang lah dapat. Payoh, kena betul-betul bersungguh baru jumpa kena kan. Kadang-kadang itulah cara dia, kadang-kadang kita kena buat kan. Bila kita terlampau mudah nanti orang ambil kesempatan kita banyak. Bila kita terlampau mudah nak tolong orang, akhirnya saman 1 juta kan. Apabila kita terlampau mudah tuan-tuan kan, kena duduk lokak kan. Apabila kita mudah, macam-macam tumbuhan fitnah keluar. Saya jadi serik, saya jadi serik tuan-tuan, niat nak berbantu. Saya biasa beritahu tuan-tuan kan, kes pertama saya buat di mana, di Sabak Bernam, kes ketuk-ketuk tu. Pi niat nak membantu, bawa beli garam, beli apa, berlambuk-lambuk pi nak membantu, nak pagar kawasan-kawasan yang kena ganggu dengan hantu ketuk-ketuk pintu tu. Akhirnya apa yang jadi tuan-tuan? Tok, saya macai Long Tiger. Ni semua pelik-pelik ni, saya kena blok lah, minta maaf lah, kanak-kanak Rebina, insyaAllah. Kanak-kanak jangan main headset malam-malam, pergi main tempat dia, minta maaf, saya blok. Okey. Okey. Tuan-tuan, tuan-tuan fikir apa, saya pergi sana tuan-tuan, akhirnya apa yang jadi saya? Kena panggil polis. Orang pergi buat report, kata saya ni seolah-olah nak mengganggu ketenteraman awam. Buta kena bagi statement dengan polis. Lepas tu, kes yang kedua pula, baru-baru ni di Kelantan, berubat anak gaji. Akhirnya saya dah wesel semua pergi Dubai kan. Pergi Dubai pada waktu pagi, tapi Alhamdulillah lah dapat tiket, baliklah ke Malaysia. Duduk dalam sat tuan-tuan kan. Jadi terlampau kita bagi diri kita, kita nak bantu orang, kita memudahkan diri kita untuk kita bantu orang, akhirnya kita sendiri yang terpalit dengan kes-kes yang tak munasabah, tak masuk di akal. Kita pergi tolong orang, dah lah kita pula kena tuduhan macam-macam. Lepas tu ada lagi saman 1 juta pula kat atas. Allah, saya saya ni takut kan. Lah ni siapa duk main panggil saya berubat, saya tak pergi. Nah, pergi rumah saya, kata apa, saya pergi rumah saman aku 1 juta pula kan. Sampai orang kata tu kami tak buat lah. Memang saya tahu dia tak buat, tapi saya jadi serik kan. Saya jadi malas lah tuan-tuan. Nak main lah pusat rawatan, buat macam mana ustaz apa ni, rawatan Al-Idrus kan. Dia pun nak, dia pun main cari kan. Itu saya tuan-tuan, nak berubah dalam live, saya akan buat macam tu tuan-tuan. Lepas ni nak, saya tak ada lah Facebook, saya tak ada lah store-store apa semua tuan-tuan. Tuan-tuan nak belilah minyak apa saya, itulah boleh support saya. InsyaAllah saya akan buat macam tu tuan-tuan. Jangan bergaduh ni, nak bergaduh pun ni. Banyak betul hujan tu, banyak lah. Saya dah banyak lah macam-macam lah tuan-tuan. Saya cerita tuan-tuan lah, ada satu kes ni saya cerita lah, kita kongsi-kongsi. Kes sakar tuan-tuan. Jenazah ni, pesakit lah ni, dah aruh lah pesakit tu. Dia mempunyai 8 orang anak. Baca-baca dari KL, dari mana balik mai. Masa tu ni sebelum PKP lah saya cerita tuan-tuan. Ni nak cerita ni. Bukan kata nak saya kata saya hebat dah tuan-tuan lah. Ni saya nak cerita lagi. Okey. Bapak dia ni sakit sampai teruk. Tuan-tuan tahu tak, orang yang dia stroke, pak dia stroke dalam keadaan nazak yang cukup teruk. Saya terang lah Saya tak buka nama-nama semua sebab benar-benar aib lah. Saya cerita balik apa yang berlaku. Dia punya tak keadaan nazak ni, badan dia tuan-tuan ni, tulang-tulang yang ada ni semua dah nampak dah, dah melengkung terlampau teruk. Perut ni dah sampai ke dalam dah. Tapi duduk macam ni. Duduk macam tu tuan-tuan. Makan pun tak, minum pun tak, berapa minggu dah duduk keadaan macam tu. Okey. Jadi adalah anak dia ni, seorang panggil saya. Dekat-dekat kawasan saya ni lah. Bila dah kita pergi, saya dah pergi tengok mula tu, saya kata benda ni sakar lah. Benda ni sakar, ilmu yang dia ada dan ilmu yang dia pelajari. Jadi benda-benda ni kena buang.
Saya kata lepas tu mereka pun bincang semua, mereka setuju lah. Okey, esok tu saya main lah. Saya kata tak apalah, bagi masa saya sampai esok, esok saya main. Bila saya pergi tuan-tuan, saya pegang bapak dia pesakit ni, saya bubuh di ribau saya lah. Selang ni saya angkat dia, bubuh di ribau saya. Tuan-tuan bayangkan lah, tok black block wear tu, tak apa wear tu biar ada. Okey, tuan-tuan faham lah. Bila saya tengah baca ni, tangan yang stroke ni, stroke ni, stroke semua tak boleh angkat. Baca yang kursi dia duduk tarik ni, sakor dia ni, sampai tak perut je tuan-tuan. Tangan yang tak boleh angkat ni, pegang tangan saya macam tu, puk. Kan, saya sampai nak melawan mengkuat ni tuan. Tapi panggil anak-anak dia, suruh tarik dia tangan buk dia. Bila tarik tuan, bila saya rentak benda tu keluar, puk, rentak benda tu. Bapak dia pun dengan izin Tuhan meninggal di atas riba saya tuan-tuan. Meninggal di atas riba saya tuan-tuan. Antara seorang anak dia mangkit mengamuk. Ni cerita betul ni. Ni depa minta tolong kan ni. Antara seorang anak dia tu mangkit mengamuk. Kata saya ni dah bunuh bapak dia. Padahal saksi ramai. Yalah, siapa lah kesedihan dia. Tetapi sampai dia sanggup kata saya bunuh bapak dia. Padahal saya main tolong lah. Nak bagi pulau pergi lah. Dengan izin Tuhan. Saya pun jadi, yalah, bila jadi itu saya pun ada marah saya juga. Jadi bertengkar lah kerana nak tumbuk lah tuan. Tapi saya fikir bodoh lah, saya tumbuk lah rumah orang. Saya pun keluar. Mereka pun sabar lah, yang tujuh orang lagi tu sabar. Bagi sabar, dia pun sabar, saya pun sabar. Saya balik lah. Duit sekupang pun saya tak ambil lah. Esok barulah mereka main. Semua yang marah-marah saya pun main. Beritahu lah saya, dia minta maaf, saya emosi, saya sayang bapak saya macam ni, saya keadaan. Hang tahu hang buat macam tu kan. Aku pun sayang lah bapak hang. Sebab apa bapak hang ni tak pi ni, sebab apa? Duk terganggu dengan benda-benda yang mistik ni. Benda-benda yang sakor, yang pelajaran ni. Itu tuan-tuan, nak menolong orang ni bukan senang tuan. Buat kebaikan banyak yang saya kena teruk tuan. Macam-macam lah saya dah kena orang ni tuan. Saya jadi serik. Tapi tak apalah, saya buatlah tuan-tuan. Saya cubalah sikit-sikit. Tok, betul ke hantu yang ganggu Kak Ji tu hantu pocong tu? Wallahualam, saya tak mau dengar nama Kak Ji, Kak Ji ni tuan-tuan. Saya nak Kak H ya. Kak H boleh kita semang. Kalau Kak Ji, Ji, Ji ni semua saya tak mau dengar. Saya minta maaf, saya semok kepala lah tuan-tuan. Biar kat dia lah, anak dia sakit ke apa ke, tu dia punya pasal lah. Saya doa lah bagi anak dia sembuh. Saya tak mau dengar lah cerita dia ni, semok kepala. Biarlah dia nak berubat dengan siapa, pawang diraja ke, pawang mana ke, tu dia punya pasal lah. Saya cuma niat saya mendoakan anak-anak dia sembuh sehat lah, itu saja. Hantu pocong ke, toyol ke, hantu bewok komodo ke, tu dia punya pasal lah. Saya tak mau ambil tahu lah, saya tak mau ambil tahu lah. Okey, apa lagi soalan tuan-tuan nak tanya boleh sebut. Tak payah sebut nama tu, tok serabut. Allah, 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 Allah. Kena dakwah keluarga orang panggil merawat tu. Kena dakwah keluarga orang yang panggil merawat tu. Anak entu. Okey, tuan-tuan nak tanya soalan apa sebelum kita end live ni? Sitah An-Nur tu apa pendapat tu? Wallahualam. Saya pun tengok juga, saya nak komen saya tak berani kan. Tak tahulah apa ajaran yang dia buat, saya tak tahu. Saya tak berani nak bercakap, saya tak mahu nak jadi fitnah. Kalau dia nak terang pasal mimpi-mimpi dia, tak menjadi masalah. Kalau dia nak terang pasal mimpi dia tu, tapi kalau dia nak menakut-nakutkan, nak mempengaruhi orang ramai, itu satu masalah lah. Itu boleh menjadi satu ajaran yang tidak benar. Ajaran mimpi ni tidak ada. Tapi kalau dia nak terangkan macam ahli-ahli ulama juga, saya nak beritahu tuan-tuan, mereka bermimpi apa yang sebelum berlaku dalam Malaysia dan dunia ni tuan-tuan. Mereka akan bermimpi sebab apa? Mereka dapat petunjuk daripada Allah SWT. Cuma mereka tidak boleh bercakap direct. Mereka boleh bagi hint. Mereka boleh cakap ni seolah-olah, macam mana cerita tuan-tuan, perumpamaan ataupun kiasan, bahasa-bahasa kiasan. Tok nak tanya, BKC dah masuk, alhamdulillah. Ulat sikit, okay, saya nak cerita ni. Okay,
Kalau kita ni dipilih oleh Allah SWT dapat mimpi-mimpi kan, berkaitan dengan apa yang akan terjadi, kita tak boleh nak terangkan kepada orang awam dengan sebi. Kita kena terangkan dengan bahasa-bahasa kiasan, okay? Dan kita juga tak boleh mengharapkan mimpi kita, kita nak mempercayai mimpi kita ni 100%. Itu menjadi satu masalah, itu yang boleh menjadi satu ajaran baru yang berlaku. Wallahualam, saya tidak tahu niat puan, nama apa ni, saya tak tahu, Sitah apa tu, Anur, saya tak tahu. Tetapi biarlah pihak polis yang sedang menjalankan siasatan, yang mengambil siasatan dengan selanjutnya lah. Saya tak mahu nak cakap, takut jadi fatah, fitnah, saya tak mahu. Sampai untuk kat mana saya duduk-duduk di Jawi ni. Tok, macam mana nak belajar berubat? Saya bukan tak mau ambil belajar, saya boleh ambil, tapi tuan-tuan boleh tahan tak boleh tahan? Ramai yang cabut belah kan? Ramai yang cabut belah. Saya ni cengeng sikit tuan-tuan. Dalam nak bina nak rawatan ni, tuan-tuan duduk melawak-melawak lah. Melawak ni besarlah kan? Tapi nak fokus dalam bina rawatan ni, kena duduk dengan saya tuan-tuan. Yang lepas ni tuan-tuan seorang, nama dia Dini Arif. Tuan-tuan bisa tengok kot, dia Dini Arif ni, dia budak kampung Gajah. Dia lepas lah, dia duduk dengan saya pun lama. Dia duduklah setahun lebih kot. Alhamdulillah lah ni, dia pun balik kampung, dia pun dah bekerja, sambil-sambil dia merawat. Itu lepas tuan-tuan. Yang duk main tuan-tuan, paling cepat lah, paling lama dia boleh duduk saya seminggu. Lepas tu dia belah. Yang paling cepat 2 hari je tuan-tuan. 2 hari baru duk ajak sikit-sikit ya, dia kena ada ujian tu, dia lari balik tuan-tuan. Saya nak cerita tu, ada orang yang main nak belajar menuntut ni tuan-tuan. Dia bawa baju dia semua, sabun apa bagai semua lengkap tuan-tuan. Saya bawa naik gunung cerai tuan-tuan. Nah, bawa naik gunung cerai, turun gunung cerai tuan-tuan, isuruk kan. Sekali dengan baju, sekali dengan sabun-sabun dia pun dia tinggal, dia hilang. Lepas tu dia hantar mesej kat saya, terima kasih tu, saya rasa ilmu saya cukup lah dekat ni. Aduh. Bukan saya nak cakap benda ni, tapi nak tahu tuan-tuan boleh tahan tak boleh tahan, nak tahu lah. Nak main belajar boleh, main duduk di tempat saya, rumah saya ada. Main siapa nak belajar, main di pusat rawatan, rumah ada, tak payah bayar api ayam apa tuan-tuan, makan sendiri je. Cuma ada duit makan dan saya tak suruh belajar, bayar duit dengan saya apa dok, makan sendiri ya. Lepas tu saya akan ajak cara-cara rawatan, duduk istiqomah dulu. Duduk istiqomah, khidmat pada guru dulu, insyaAllah. Barulah ilmu akan ada sampai. Boleh? Kalau mampu lah, tahan duduk lah, tak kisah. Memang saya duduk buka tempat tu, siapa nak main-main tu ajak bisik dulu tu, insyaAllah. Bisik-bisik ni saya akan ajak dalam live lah, saya akan ajak dalam live insyaAllah. Sebab tu ajaran lepat makrifat betul ke sesat? Wallahualam, saya tak mau komen tentang benda-benda ni. Saya benar-benar nak tuduh-tuduh orang ni sesemuk kan tuan. Saya malas nak cakap benda-benda macam ni. Tak apalah, itu terpulang pada dia lah. Terpulang pada pejabat agama, terpulang pada ni lah. Mainlah insyaAllah, siapa-siapa nak main duduk, main duduk, mainlah insyaAllah. Bukan senang tu nak belajar. Saya pun belajar bukan senang tuan. Saya pun macam-macam ujian lah tuan. Ilmu ni tau, 2 hari dah hilang, memang hebat tu. Kalau hilang dia bawa baju dia, bawa balik tak apa, dengan baju-baju dia pun dia tinggal. Lepas tu saya pula kena pergi hantar baju dia. Tak percaya boleh tanya lah tu, nama apa, ada Daniel Arif tu, tanya dia. Seandainya dekat saya datang untuk bersilaturahim, insyaAllah boleh, insyaAllah boleh. Ada budak seorang pun ada belajar dengan saya, insyaAllah. Tok bila nak main kereta, bulan depan saya main blok tu. Bismillah 5 dengan Bismillah 6 apa beza dia tu? Bismillah 6 ni dia kuat sikit, dia panas sikit. Bismillah 5 ni kita boleh jadikan dia sejuk. Boleh kita gabungkan Bismillah 5 dan Bismillah 6. InsyaAllah, sebab tu saya kata tak apa, amalkan Bismillah 6 tu insyaAllah. Biar dia panas dulu baru kita bagi sejuk. InsyaAllah. Tu, macam mana nak tentang ilmu ghaib tu? Nak tentang ilmu ghaib macam mana ni? Ilmu ni saya tahu, ilmu supi orang asli.
Tok, saya nak belajar ilmu Dragon Ball, please please. Tok doakan saya ilmu, ya insyaAllah. Saya doakan kepada Muhammad Zulkifli, semoga disembuhkan daripada penyakit COVID-19. Amin ya Rabbal Alamin, ya Allah. Kau angkatlah penyakit COVID-19 ni kepada keluarganya, ya Allah. Semoga kau sembuhkanlah selalu, insyaAllah. Tok selalu tak kena sudi, selalu panas bismillah ni, ya panas. Tok ajak orang solat dulu, Tok ajak orang solat dulu, insyaAllah. Solat ni semua orang tahu dah, tak tahu ni pening lah. Tok, saya nak pergi minta ayat penawar sakit badan, boleh tak? Boleh, main pusat rawatan. Tok, boleh tak share amalan selawat 1000 kali sehari? Tok, cerita best, teringin nak belayang tu tapi masa tak ada, insyaAllah. Ya Fi, insyaAllah. Nanti lah satu-satu saya pergi jazah, no? Saya pergi jazahkan dulu bismillah. Tok doakan saya, apa ni? Tok doakan jodoh saya dipermudahkan, insyaAllah. InsyaAllah, insyaAllah, amin tu, amin. Tok spek berapa dia tadi, ha? Sebab bila kita nak berpikir, tuan, kan? Sebab spek saya ni dia rabun jauh. Jadi bila kita nak pikir ni, bagi dia dia pergi jauh sikit, tuan. Sebab tu spek saya tak atas, bagi dia pikir jauh sikit, tuan. Betul saya nampak. Dia macam orang boroi, tuan. Orang pokok buncit ni, saya nak cerita, tuan. Tuan-tuan tahu sebab apa orang pokok buncit, ha? Ni saya nak beritahu. Salam lah buku terbaik tu. Saya nak tanya tuan-tuan, sebab apa orang pokok buncit? Pertama sekali tuan-tuan, orang pokok buncit ni sebenarnya, cerita betul, dia ilmu ni terlalu banyak dalam dada. Pertama, bila ilmu dalam dada ni terlalu banyak, dia tak dapat menampung ilmu tu, barulah dia turun ke perut. Nah, sebab tu dah perut dia borai. Allah aku. Saya kalau simak orang saya spek, saya suka tak atas ni tuan. Itu yang berbekas tau. Dia boleh fikir jauh sikit, dia nampak jauh. Dia otak ni pun dia kena rabun jauh kan. Saya pun pokok berai, saya lembah pun pokok berai. Saya lembah pokok taik tu. Kentuk je kuat. Pasal saya sikit kepala duduk kena. Dia bagus tuan, cuma satu masalah tuan, dia suka kentuk ikut suka. Bersama ni, nak cerita bagi tuan, bersama ni gila sikit. Duduk-duduk sebelah dia memang nanya tuan. Dia bau pro tau, dia punya bau, Allah. Tu saya panggil dia perut taik tuan. Allah, tak saya perut buruk tuan. Saya perut buruk. Tok mohon saya dapat rezeki anak, amin rabbal alamin. Rezeki anak ni kena check dah Idris, kalau lama sangat kena check tengok, no, takut ada sihir-sihir. Kena ada sihir-sihir, kena tengok. Kentuk keluar jin kot tu, tak tahu lah kentuk gangguan tu. Apa pergi duduk lah dengan dia kentuk ikut suka dia biasa mohon ni. Aduh, buat rosak majlis tu kan. Rosak majlis, kalau ada majlis ni rosak lah biasa mohon ni. Dah lah kentuk tu bau peng, bau peng lah, bau peng. Orang utara kata bau peng ni, bau gila babi ni. Memang perut taik ni. Buruk lagi makan tu. Bolokeh kau tu, Allahu Akbar. Allah, Allah, Allah. Kaya. Aduh, kaya dah ni. Allah, Allah. Bagus ya kaya ni, berzikir ya. Allah, Allah, Allah. Macam-macam Kak Yoh cakap Kak Yoh, orang sama cakap orang sama. Tu yang jadi gila orang tuan. Baru pula dia bagi ketuk lagi. Kita doa lah tuan, dalam ni kita doa lah supaya isteri orang sama, Mek Salmos, ya? Umur tok, umur apa? Saya umur 33 lah tuan, dah tengok lah masuk dalam paper lah. Umur 33, muda lagi. Ni kita doa lah ramai-ramai kepada Mek Salmos supaya Allah Ta'ala mudahkan Mek Salmos untuk bersalin anak yang kedua. Amin ya Rabbal Alamin, insyaAllah. InsyaAllah kita doa lah Wai Salmos nak bakal dapat anak yang kedua. Kita doa insyaAllah. Nanti saya turun Penang jumpa tu, insyaAllah boleh mai ya. Wai Salmos kutub besuk nak muda nanya muda ya tu, muda lagi. Cuma dia orang macam saya ni tuan-tuan, berjambang ni dia nampak lah tua sikit tuan, nampak lah matured sikit. InsyaAllah umur muda jiwa biar tua, insyaAllah. Tok, hijab tu terbuka tak? Saya pun tak tahu nak cerita buat hijab terbuka ni tuan-tuan. Tapi saya ternampak lah benda-benda pelik-pelik ni, saya nampak lah.
Muda tu saya umur 30. Ha, elok lah tu. Aduh, ya Allah. Tok berapa orang anak? Saya alhamdulillah 3 orang anak lah. Allah, Allah, kat iya. Saya anak 3 orang lah, insyaAllah. Saya kahwin umur 25. Saya kahwin umur 25. Alhamdulillah lah, anak saya sulung pun dah 7 tahun. Maksud 8 tahun. Dalam tu semua ustaz-ustaz muda, tuan Ustaz Syafiq pun muda lagi. Saya rasa muda pada saya Ustaz Syafiq. Ustaz Syafiq, Ustaz Ali Drus kan, dia muda pada saya lagi saya rasa. InsyaAllah muda tua ni bukan bukan ukuran tuan-tuan. Jiwa tu kena kuat, jiwa tu kena tua. Walaupun saya umur muda tapi saya jiwa saya memang macam tu. Sebab tu muka saya nampak macam tu. Nak kata orang yang berjuang ni Usul Azmi lagi muda pada saya. Muda banyak pada saya Yusuf Azmi tu. Kalau tuan-tuan semua nak tahu lah, Yusuf Azmi lagi muda pada saya. Ada 3 kosongan lagi tu. InsyaAllah lah, setakat ni saya masih setia pada yang satu lah, InsyaAllah. Allah, Allah, Allah. Bagus ya Kak Yoh ni, dia bagi saya ingat pada Allah Ta'ala ni. Bila nak on paranormal lama lah tak buat, InsyaAllah nanti kita buat lah. Jiwa tua, jiwa biak tua tak apa. Saya ni jiwa saya macam orang tua sikit tuan. Jiwa saya orang tua sikit. Saya suka benda-benda yang agak klasik sikit. Jiwa saya macam tu. Benda-benda yang macam orang dulu pakai, jiwa-jiwa yang macam ni, keng-keng macam ni. Lepas tu saya tak suka dressing macam orang muda. Saya tak minat. Saya suka benda-benda yang klasik. Benda-benda yang rare. Benda-benda yang macam mana cakap, benda-benda orang lama pakai. Dari segi pakaian kau, dari segi saya apa-apa pun saya suka macam tu. Saya tak tahu kan. Saya tak boleh nak cakap benda tu kan. Saya suka benda-benda tu. Orang-orang ni orang muda isap apa? Isap wig kan. Isap ni tuan. Orang muda isap wig dia. Saya isap ni orang. Syok-syok saya minat. Saya minat cara orang tua-tua. Buat macam mana? Hobi lah tuan, hobi-hobi. Saya syok macam tu. Yusuf Azmi umur apa tu? Saya boleh beritahu lah mudah pada saya lagi. Saya tak mahu sebut nama umur dia. Tuan-tuan kena tanya dia lah. Oh, okay, semua habis. Semoga dia permudahkan insyaAllah. Saya suka benda-benda simpan, benda-benda macam tu. Benda-benda yang agak-agak lama lah. Ya. Yeah. Saya ingat tu dalam 40-an. Dah. Okay. YouTube saya tu budak saya juga. Dia pun dah duduk dengan perjuangan saya ni lama lah. Orang lain punya lah, bukan saya punya. Tapi duit tu saya dah beritahu dia. Hasil dia, pertama makanlah untuk anak bini hang. Yang kedua, bantulah orang-orang susah insyaAllah. Apa komen tu Ustaz Syafiq cakap dengan jin dan hantar kosingau? Ya, jin ni dia memang dia kenal tuan-tuan. Ha? Jin ni memang dia kenal. Itu ha? Isyak terbakar. Kita jangan kita judge orang. Orang itu isyak apa, jangan kita, oh ni benda haram. Siapa kata haram? Saya pi berubat, saya pi dengan di pondok Ustaz Muhaizat. Ustaz Muhaizat suruh saya isyak apa depan dia. Dia kata walaupun dia tak isyak apa, dia kata isyak. Benda khilaf. Jangan bergaduh bapak khilaf ni. Ada ulama-ulama besar yang isap rokok. Nak kata apa? Nak kata dia haram? Jangan. Jangan nak buat memang, jangan nak mudah hukum orang. Golongan Wahabi ni tak boleh lah. Dia kata haram. Oh, dia kata mudaratkan badan. Saya nak tanya tuan. Saya nak terang sikit. Bukan saya nak menggalakkan orang isap rokok tak. Jangan. Orang tak isap rokok, jangan isap rokok. Saya nak tanya satu lah. Antara tembakau dengan gula, gula putih ni mana mudarat? Saya nak tanya tuan. Antara gula putih ni dengan rokok mana mudarat yang besar? Berapa banyak, berapa peratus-peratus yang tinggi yang banyak memakan gula-gula putih ni tuan-tuan? Apa yang terjadi pada muka? Kencing manis adalah pembunuh utama dalam Malaysia.
Dalam dunia, bukan Malaysia pun. Dalam dunia, bukan Malaysia saja, tuan. Ada tak gula sampingan? Ada gula stevia. Tapi kenapa tak diwar-warkan gula stevia ni, tuan? Kenapa banyak ulama ni sengat tutup mulut sebab gula ni, gula putih ni? Kenapa tak beritahu benda ni haram? Benda ni boleh bawa mudarat. Memang ia manisan. Tapi bila terlampau makan banyak, mudarat. Sama rokok. Takat isap sehari sebatang, isap sehari 2-3 batang tak jadi mudarat. Mudarat ni haram ataupun tidak atas pada orang tu sendiri. Kalau pi isap sehari 43 kotak balas tu memanglah haram, tu nama dah haram jadah. Sebab apa? Dia merosakkan diri dia sendiri. Tapi kalau takat nak isap hilang stres ke apa ke, terpulang pada dia lah. Itu terpulang pada dia. Jangan kita judge haram. Ni haram. Sebab apa tuan? Tak ada satu das dalil Nabi SAW yang cerita pasal rokok ni haram. Kalau ia memabukkan, ya haram lah. Awak ingat Nabi ni, zaman Nabi ni tak tahu ke zaman yang akan berlaku akan datang ni? Nabi tahu. Tapi sebab tu dia khilaf, bab khilaf. Ada orang yang dia akan mempertegakkan benda ni haram, haram lah. Itu pulang pada dia. Ada orang yang kata benda ni makruh, makruh lah. Makruh di sisi apa hukum Allah Ta'ala ni. Hukum apa? Dari segi hukum hukum fiqah ni. Jadi kita jangan bergaduh. Jangan orang kita judge, dia ni isap rokok ni tak boleh jadi imam. Dia ni orang isap rokok ni tak boleh ni lah. Tak tentu lagi orang tak isap rokok ni masuk syurga. Tak tentu lagi orang isap rokok ni masuk neraka. Neraka dengan apa ni semua kerja dia. Saya nak beritahu tuan-tuan satu pun kan. Gula putih ni lagi cukup bahaya tuan-tuan daripada rokok. Saya cerita tuan-tuan. Cukup bahaya tuan-tuan gula putih ni. Gantilah gula lain. Kalau ada gula stevia, ganti gula stevia. Kalau ada gula gula apa? Gula perang kan. Gula daripada kelapa, gantilah gula daripada kelapa. Sebab apa? Gula daripada gula putih ni dia punya pembuatan dia tu dah macam-macam campur kimia dan memang cukup-cukup berbahaya, cukup-cukup bahaya kepada kesihatan kita tuan-tuan. Saya pun duk cakap ni kadang-kadang minum juga banyak gula. Tapi saya banyakkan pakai stevia lah tuan-tuan. Ingat tuan-tuan, tu saya beritahu. Boleh, non muslim boleh pakai. Banyak lah tuan-tuan. Banyak orang memik saya tuan-tuan. Banyak. Ulama-ulama dulu kan isap rokok tu, betul? Ulama-ulama dulu kan kitab isap rokok, betul? Betul, saya cerita tentang betul. Dia orang lalu ni lah banyak yang petikai. Orang makan sirih tuan kata rosak gigi lah. Orang dulu makan sirih okey pun. Walaupun sirih tu dia pening sikit tuan. Makan sirih. Gigi kuat pun hidup. Alhamdulillah izin Allah. Itu semua benda ni bukan atas pada kita, perbuatan kita untuk benda ni kita jangan, kita sendirilah mudarat pada diri kita sendiri. Kita nak tahu orang kita mudarat tak boleh mudarat, kita tahulah kandungan dia, kita tahulah berapa banyak kita nak bagi rosak diri kita, itu daripada diri kita sendiri, insyaAllah. Jangan melalut Syekh, bahaya. Apa yang melalu tu, cuba terang sikit Muhammad Daud, cuba terang sikit. Itulah Syekh, kalau Syekh punya pendapat rokok tu haram, haramlah bagi Syekh. Tapi Syekh jangan cerita pula haram bagi orang lain. Jangan cerita haram bagi orang lain. Nak dengar pendapat tu pasal vaksin. Okey, vaksin ni tuan, saya pun dah tanya banyak-banyak ustaz-ustaz, ulama-ulama. Dan ni kerajaan kita suruh ambil tuan. Kita ambil je lah. Tak payahlah nak terang yang tu, terang yang ni kan. Apa segala kemudaratan dia, apa walaupun dia bubuh ada unsur babi ke apa ke tuan, benda ni dah mudarat. Keadaan kita COVID benar. Walaupun ia ada konspirasi ke senjata kimia ke, itu semua kita tak nafikan. Itu semua kita tak nafikan. Tetapi ia benar ada. Dan ia boleh menyebabkan kematian. Ia boleh menyebabkan rosak bahagian-bahagian paru-paru. Jadi bila ada penawar ni, Nabi sendiri suruh kita usaha.
walaupun penawar ni dibuat bukan oleh orang Islam sendiri pun, mau tak mau, mau tak mau, walaupun macam-macam lah, macam-macam dengar, kita serah pada Tuhan kan. Siapa yang nak ambil, ambil lah. Siapa yang tak mau ambil pun, tak payah ambil. Terpulang, ini terpulang pada individu. Jangan kita bergaduh dalam bab ni. Sebab tu saya tak minat nak bergaduh. Saya tak minat nak bergaduh, ha? Saya tak minat nak bergaduh dalam isu vaksin ni. Ada orang kata dia pro vaksin, ada orang kata dia dia memang anti vaksin. Terpulang lah, jangan bergaduh sudah. Kalau dia rasa dia nak ambil, dia ambil. Kalau dia rasa dia tak mau ambil pun, tak payah ambil. Cerita dia mudah kan tuan. Hak orang vaksin pun kena, boleh, boleh kena covid mati. Hak orang yang tak kena vaksin pun kena covid boleh mati. Ada orang yang tak vaksin pun kena covid boleh sembuh. Ada orang yang ambil vaksin kena covid pun boleh sembuh. Ini semua kerja Tuhan. Apa yang penting kita retiak dan usaha. Itu saja tuan. Cukup lah apa yang saya tunjuk lah. Cak-cak apa kan. Cak ayam ya. Saya dah dua dos. Alhamdulillah saya pun dah dua dos. Saya sendiri pun ambil. Sebab saya tanya Ustaz Mahizal, Ustaz Mahizal kita ambil lah kan. Apa yang berlaku, apa yang masalah, semua akan ditanggung oleh kerajaan kita insyaAllah kan. Dia semua tuan-tuan, macam ni saya cerita, bab-bab ubat ni dia tak kata 100% tuan-tuan. Mau parpu hanya dengan pecah lubang. Allahu Akbar. Dia cerita dia macam ni tuan-tuan. Apa dia cerita? Mau parpu buat leceh. Saya lupa nak cerita dia. Aduh, buat vaksin ni lah kan. Bagi saya macam tu lah, saya ikut yang tu lah. Pendapat daripada Ustaz Muhammad, saya pun ambil lah. Ambil lah, cukupkan dua dos supaya saya senang nak nak keluar ke mana. Nak pergi sana nak kena minta dua dos, nak pergi sini nak kena minta dua dos, nak pergi Mekah kena ada dua dos. Terpaksa lah nak buat macam mana tuan. Walaupun ia daripada permission kau, walaupun ia daripada darjah, proses akan berlaku. Yang penting tuan, bukan kata cucuk vaksin tak cucuk vaksin tuan. Yang penting tuan, kita ni beramal ibadah pada Tuhan tuan. Apa nak boleh buat? Apa kita nak boleh buat apa lagi tuan? Kita boleh bangkit, kita boleh lawan. Sekat setakat mana kita boleh bangkit, kita boleh lawan? Takkan ada jalan tunduh ya, apabila kita nak melawan kerajaan, kita nak melawan dunia. Cukup susah tuan. Apa yang penting tu kita melawan dengan kita lu, kita istiqomahkan amalan-amalan sunnah. Dan dah ambil vaksin pun jangan lupa. Jangan lupa tuan-tuan, amalkan makanan-makanan sunnah. InsyaAllah. Amalkanlah habatus sauda, amalkan dengan istiqomah. Jangan hari ni kena covid, hari ni baru ambil habatus sauda, lepas tu tinggal. Tak jadi. Makanan-makanan sunnah ni kena amalkan selalu, istiqomahkan selalu insyaAllah. Banyak jodoh berkelahi di sini insyaAllah. Saya sejenama predator. Tu, mana cincin tiga ada kodik saya tak. Ada simpan, ada simpan. Terpulang lah. Saya cerita dia terpulang. Tuan-tuan nak ambil, tak ambil. Ikut suka tuan-tuan. Tuan-tuan nak ambil pun ikut suka. Saya tak kisah. Saya tak kisah. Saya main screen protector. Tu saya dah 3 dos ni. Oi, lagi dahsyat. Tu jom pergi KL. InsyaAllah saya aware. Saya nak pergi KL lagi seminggu dua kot. Seminggu dua saya pergi KL. Saya ada urusan sikit dengan Ustaz. Ustaz Syafiq. Ada kerja sikit, nak ambil batu cincin kan. InsyaAllah boleh. Wei nak ikut wei anak bini nak beranak tu. Nak kena jaga bini dan pantang tu. Apa pendapat tu daripada gerakan GPMC? Wallahualam, terpulang lah daripada. Saya sendiri ada dalam grup tu tuan. Saya sendiri ada dalam grup GPMC tu. Cuma saya tengok lah kan. Yang mana betul saya sokong. Yang mana tak ni, saya relax eh. Saya tak mau nak macam tu, macam ni, macam tu. Saya tak berminat untuk saya lebih berlapang dada. Sebab ni ustaz-ustaz guru-guru kita tuan-tuan cakap benda ni. Kita nak cakap, nak dengar cakap siapa hari. Dah guru kita kata macam tu lah. Yang vaksin ni semua ni tuan-tuan, pakar-pakar juga. Wallahualam ni daripada premeser kau, tak premeser kau, itu proses akan dilalui. Proses untuk jalan ke jalan fitnah-fitnah dajjal ni memang akan dilalui. Akan dilalui. Mau tidak mau kena lalui. Apa yang boleh kita membentengkan kita ni, pertama daripada amalan kita untuk menjauhkan kita daripada fitnah dajjal.
Itu saja tuan-tuan. Apa yang kita boleh buat lagi? Vaksin pun mati, tak vaksin pun mati tuan-tuan. Mati ni bukan kerana vaksin. Hidup ni bukan kerana vaksin. Hidup ni kerana Allah Ta'ala. Dia macam ni lah ubatan ni tuan-tuan. Ubat-ubat ni tak semua orang saksi. Hatta Panadol sekalipun, setengah orang makan Panadol tak boleh, panas badan jadi warm lah apa. Sebab apa? Setiap badan manusia ni tidak sama. Dia ada tindak balas dia sendiri. Setengah orang, walaupun hatta madu sekali tuan-tuan, hatta madu, makanan sunnah Nabi SAW, hatta madu sekalipun, ada setengah orang dia tak boleh makan. Bila dia makan, mulut dia pecah, terlalu panas. Ada orang makan madu, alhamdulillah sembuh segala penyakit. Ada orang tak boleh makan habatus, ada orang tak boleh makan habatus sodok, dia akan jadi gastrik dia lebih teruk. Ada orang boleh makan sembuh penyakit segala gastrik lah. Ini maknanya tunjuk bukan ubat tu penyembuh. Apa sekalipun tuan, yang menyembuhkan Allah Ta'ala. Walaupun dia tak makan pun, minta doa pada Allah Ta'ala dengan retiak usaha dia nak sembuh Allah Ta'ala. Sama juga seperti vaksin. Ada orang yang ambil tak ada apa, okey ya, relax ya. Ada yang orang ambil vaksin sampai jadi teruk. Ada yang tak ambil vaksin pun kena COVID, sakit sampai mati. Ada juga yang tak ambil vaksin pun sembuh. Itu atas diri sendiri. Sebab tu saya tak mahu nak mempertikaikan vaksin, hang nak ambil vaksin ke, aku nak ambil, nak bergaduh macam ni. Tak payahlah, tak payah bergaduh. Hang tak mau ambil, hang punya suka. Hang nak ambil, ambil. Ada kes apa, ada babi dalam ni, bukan kita nak tanggung, kerajaan tanggung. Tuan-tuan tahu makanan-makanan apa, fast food yang ada campur dengan babi ni, kita pun tak tahu. Jadi kita nak ambil tahu apa? Kalau kabut nak pergi check, buat ambil DNA, pergi check, buat apa, tak payah. Kerajaan bagi cuk halal kan, boom, halal, jakim, boom. Kan? Ada babi, tak ada babi, siapa nak tengok? Kerajaan hari ni lah akan tengok. Siapa nak tengok? Pemerintah hari ni lah akan tengok. Siapa nak tengok? Perdana Menteri kita lah tengok. Bukan hal kita lah tuan-tuan. Itu luar daripada bidang kita tuan-tuan. Kalau kita jadi pemimpin, kita kena pastikan orang yang nak ambil vaksin, orang yang nak makan ni perlu halal. Kalau tidak, kita tengok. Itu saja. Jadi kita bukan Perdana Menteri. Kita biarlah Perdana Menteri. Senang tuan-tuan. Saya tak boleh bisi. Saya contoh tu, saya tak boleh bisi. Facebook saya tak boleh bisi. Saya tak tahu pasal apa. Saya ambil vaksin balik demam dengan bengkok, anak tekak. Saya pun ni, saya hari ni dua dos. Hari ni dua dos. Ni boleh lah sampai 3 pagi. Semua rasa sengai-sengai sikit lah. Tempat cucuk ni rasa lah sakit-sakit. Sakit badan sikit-sikit tu. Tapi okey lah, tak apa. InsyaAllah. Retiak lah. Lepas saya makan, ambil vaksin pun, saya minum air nyok. Saya selawat, saya niat lah, ya Allah Tuhanku, jika vaksin ni ada benda-benda yang tak baik dalam tubuh badanku, mintakanlah dia keluar, janganlah dia duduk dalam badanku. Bismillahirrahmanirrahim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. InsyaAllah dengan izin kita bertawakal, kita usaha, Allah Ta'ala lah tentukan segalanya. Kalau nak kata isu anti-vaksin ni, daripada kecil tuan-tuan, nak cerita tuan-tuan, daripada kecil ni tuan-tuan, kita dah di-vaksin dengan macam-macam vaksin lagi tuan-tuan. Macam-macam vaksin, yang tu lah, rubella lah, cacar lah, lagi apa lagi. Macam-macam vaksin dah telah dia masuk dalam badan kita tuan-tuan. Nak cerita pasal vaksin ni tuan-tuan. Jadi wallahualam, saya tak mahu nak berdebat. Ada yang side effect dah, cuma kita hari ni bila kita tengok, bila orang ambil vaksin ada side effect, maka ini yang kita perlu lawan untuk kerajaan, untuk kita dapatkan pampasan, garanti daripada kerajaan untuk orang yang ambil vaksin yang ada simptom. Itu saya minta-minta. Jadi saya tak, dah satu benda ni, serabut lah satu benda ni, bukanlah bidang saya. Lagi satu, vaksin ni, bab-bab vaksin, kita bukan bidang ni, kita bukan doktor pakar. Saya nak cakap ni, saya tak mau cakap mah. Bagi saya mudah lah nak ambil, tak mau ambil sudah. Kalau bidang dalam rawatan Islam, saya boleh cakap, nah ini macam ni, ini macam ni, sebab ni bidang saya. Ini bukan bidang kita, kita bukan doktor, kita bukan pakar. Duk pergi cerita pasal vaksin ni. Ada yang pandai pada doktor ni, tak boleh lah, yang tu lah macam ni lah. Yang pro pula yang cerita dia, oh yang ni lah bagus lah, yang tu lah doktor pun tak cerita, dia cerita lebih daripada doktor. Pening. Lagi mudah dia tentang, kita serah pada pakar. Dia pakar, dia lah tanya dia. InsyaAllah. Apa pun tuan, ada yang bekal lepas habis vaksin, boleh bekal pun insyaAllah, izin Allah. Satu saya beritahu tuan, kita telah belajar cukup banyak dan kita takkan terlari daripadanya. Hanya kita boleh menyelamatkan diri kita dengan amal-amal surah-surah tertentu dan amal kebajikan kita, insyaAllah. Itu saya tuan.
COVID-COVID ni kena pada orang-orang je tu. Wallahualam, weh. Saya tak berani nak cakap lah benda-benda vaksin ni. Saya minta maaf banyak, weh. Saya tak berani nak cakap pasal vaksin ni. Pasal-pasal COVID ke apa ni semua, saya tak berani. Saya tak berani, tuan. Ada satu ulama, bukan ulama, ustaz lah. Di Indonesia, dia bisa mencabar, kan. Tengok saya hari ini. Saya tidak kena vaksin. Saya tidak pakai itu mask. Saya tak ada popra-popra untuk cakap bahawa Allah Ta'ala nak uji kun fayakun dia. Pup, kena pakai oksigen. Nak kata apa? Saya kebal. Tidak ada lah corona-corona virus ini. Puk, kena sekali ni tuan. Ya, bugeh. Rosak baru-baru. Apa nak cakap? Jangan cakap besar benda ni. Kena kita tak kena. Kita tengok ni, keluarga-keluarga yang kena coronavirus. COVID-19. Bagaimana yang meninggal dunia. Tengok macam arwah Siti Sarah. Sedih saya tengok tuan. Anak yang kecil ditinggalkan. Baru beranak, tak ada tengok anak. Mak dah tak ada. Nak cerita benda ni betul tak betul, tuan-tuan, ramai yang kena. Betul-betul tu, weh. Orang yang cakap benda-benda ni memang mati, weh. Jangan kita cabar benda-benda macam ni. Ni semua kerja Allah Ta'ala. Yang kita penting, tuan-tuan, ya Allah, ya Tuhanku, amalkan apa yang Nabi amal. Amalkan mandi embun pagi. Ya Allah, ya Tuhanku, aku dah usaha, ya Allah. Jauhkilah keluarga aku, anak isteri aku daripada fitnah dajjal. Jauhkilah daripada keluarga aku daripada penyakit wabak coronavirus ni. Itu saya, tuan-tuan. Dan saya nak ajak tuan-tuan, rumah-rumah yang ada pokok, pagi-pagi subuh, ambil pokok tu goncang. Goncang-goncang, bagi ayat embun untuk ulu badan. Sapu-sapu-sapu, insyaAllah badan kita akan jadi kuat, insyaAllah. Cubalah buat, insyaAllah. An. Saya tak ambil usia, alhamdulillah Allah bagi sembuhan dari COVID nanti. Alhamdulillah, tengok. Haziq kata dia sembuh. Dia kena COVID. Lepas tu dia tak ambil usia, dia sembuh. Kerja Allah Ta'ala. Saya makan dulu untuk lapar pula usahanya. Alhamdulillah, makan. Silakan makan. Ingatlah saya dalam makanan kamu, insyaAllah. Santau boleh santau macam mana. Santau ke apa. Tapi tak apalah. InsyaAllah lah nantilah kita sembang ni pun dah pergi 3 lebih. Saya pun nak tidur pun. Saya bekas COVID. Okey, saya bekas COVID tu nak beritahu lah. So, Allah Ta'ala sihat lah. Yang tak kena tu cakap pandai lah tu. Yang betul tu. Saya cakap pandai. Betul? Tengok ada orang kena. Jangan. Benda-benda kena COVID ni tuan-tuan. Jangan buat main. Saya nak cakap pandai-pandai pun saya tak berani. Sebab apa Allah Ta'ala tak uji kita lagi. Jadi kalau Allah Ta'ala uji sekali lagi. Saya pergi pencuri kopi kan. Kalau Allah Ta'ala uji kita, takut kita makan tak habis kan. Tok pernah keluar 40 hari. Saya tak kena keluar 40 hari. Saya baru keluar dalam 3 hari ya, tuan. Masa tu saya belajar hari. Saya keluar 3 hari, sehari setengah dengan tablik ni. Tu saja. InsyaAllah ikut tablik ni bagus lah. Ikut tablik ni kita cas diri kita, dalam hati kita, kita cas. Sayangkan, nafikan isbat. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan yang selainkan Allah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Tok tak tidur kau ni, nak tidur ni tok. Tak ngantuk ke? Weh, semua nak tidur lah ni weh. Ngantuk lah ni weh. Jadi itu sajalah tuan-tuan daripada saya, insyaAllah. Tu ada satu pawang tu baca surah ayat-ayat bertabur tajwid. Wallahu'alam. Tak tahulah. Macam-macam pawang lah. Pawang raja lah. Pawang tu lah. Pawang ni lah. Terpulang mereka lah. Saya tak mau ambil tahu hai mereka ni semua tuan. Semok pula. Awal lagi nak tidur tu. Jangan. Saya baru cucuk vaksin. Letih. Dia rasa mengantuk. Tu saya nak bersara dah. Beres weh. Kita ambil pencin lah weh. Kalau ada pencin tak boleh. Pawang lidah pendek tu. Jangan nak kata lah. Ambil pilah. Biar kat dia lah. Dia suruh. Dia seronok cara dia. Saya duduk dengar lagi. Nama saya pun ada dalam live dia tu. Tak habis-habis lagi kan. Jangan sampai kita support atas muka dia sekali. Lidah dah jadi panjang kan. Saya kena keram kot. Minta maaf cakap tuan-tuan. Kita dah tak kacau hidup dia kan. Kita dah tak kacau hidup dia kan. Kita tak ambil tahu pasal dia. Dia duduk buat live. Tak habis-habis nama kita keluar lagi kan. Jangan sampai kita support sekali lagi kan. Lidah yang pendek tu boleh jadi panjang. Kadang-kadang keram kot tuan-tuan. Kita tak kacau hidup dia. Kita tak ambil tahu pun. Hang punya pasal lah, hang nak buat apa pun. Hari tu dah settle lah. Tapi duk dengar ni nama kita. Tak habis-habis ke nama kita ni. Kita ni pun sabar kita ada tahap tu kot tuan-tuan. Kan, main tak boleh sabar ni.
323 pula kes. Ha, tapi saya nak berjumpa ni, insya-Allah nanti tuan Sabang. Ah ha, Sabang tuan. Hari ini masa ni panjang ni tuan. Nah, masa ni panjang. Insya-Allah. Ha, saya nak berserah terahim dengan dia tuan. Tunggu nanti saya pi dah saya carilah orang macam ni. Ha, saya nak tengok ada sikit depan. Kan. Ha, hang nak berubat ke hang nak berubat siapa pun hang punya pasal lah. Ha, jangan condemn orang. Ha, jangan condemn orang ni, orang ni tak kena, orang ni tak kena. Betul duk sebut nama kita tak pasal lah live dia. Kita pun tak sebut nama live dia dalam ni tuan. Duk sebut tak habis-habis nama kita. Duk sebut tak habis-habis nama kita. Lain macam lah ni. Tapi tak apalah, saya sabar. Inna Allah ma'asubiri. Saya doakanlah pada dia, insyaAllah. Kusturi ada, betul tu. Dari petang tadi dia sebut nama tu. Dia ni memang lah. Tok pernah nampak jin ke tok? Ada, jin ni ada. Macam-macam dia punya penyerupaan. Kita tak akan nampak bentuk jin yang asal. Kita akan nampak bentuk jin yang yang diterjemahkan oleh jin ini adalah sesuai dengan apa yang kita tengok. InsyaAllah, ya Hafiz, nanti kita pergi jumpa dia, kita tengok dia, no? Saya tak mahu sebutlah nama apa tuan, no? Tapi dia dah melebih, hari-hari saya tengok melebih-lebihan. Sebut nama orang, duk cerita pasal nama saya ni, seolah-olah kita ni teruk sangat ke apa ke? Hang nak buat, buatlah. Ha? Buatlah. Ha? Tak usah duk sebut nama-nama orang lah. InsyaAllah, amin. Tok bagi Tok sepak bengong 40 hari. Nantilah kita jumpa dia. Nanti kita bermuzakarah depan-depan. Duk muzakarah dalam Facebook tak jadi. Dia kena muzakarah depan-depan. Oi, duk bunyi apa belakang? Siap belakang lihat depan. Siap tengok apa bunyi. Tahu apa benda apa ni. Tak ada apa pun. Dengar, duduk dengar bunyi. Tak apa. Tak apa. Ha? Siapa yang taulahkan dia jadi pawang? Saya tak mau sebutlah nama dia tuan-tuan. Saya tak minat lah. Kita cakap benda lain lah. InsyaAllah. Kita doa lah. Kita doa banyak-banyak. InsyaAllah nanti kita pergi jumpa dia, insyaAllah. Kita berjumpa dia. Kita tengok macam mana dia duk cakap nama kita tak habis-habis ni. Kan? Saya dah bercakap itu dah settle dah. Dengan dia settle dah kata sudah. Tapi nama saya duduk bangkit lagi ni. Seolah-olah dia nak cabak kita lah. Kan? Kita pun tak minat nak gaduh-gaduh ni. Buat apa nak gaduh sama Islam ni. Apalah nanti kita berjumpa dia, kita peringatkan dia balik. Kan? Sebab benda dia dah settle. Tapi dia duk sebut kita akan memperingati. Sebagai kita saudara Islam ni, kita akan memperingati, saling memperingati dia. Kan? InsyaAllah. Saya tak saya kata lah saya nak pergi nampak muka dia dah. Kita nak muzakarah dengan dia. InsyaAllah. Kita nak muzakarah dengan dia. Kita ni kan umat Nabi Muhammad SAW. Kena bermaaf-maafan. InsyaAllah. Saya nak pegang dia, saya nak peluk dia tuan-tuan. InsyaAllah. Kan? Tak apa lah. InsyaAllah. Okey lah tuan-tuan. Saya pun ingat saya nak sudahi. Saya nak sudah. Kalau dia petik nama kita pergi jumpa dia tok sekali, insyaAllah. Tok convert dia jadi ketawira kau. Biarlah orang macam tu, kita layang pun tak guna. Ha, layang pun tak guna semua kepala kita. Saya nak cium kepala dia sekarang. Saya nak cium kepala dia, weh. Jangan, weh. Satu lagi. 323 pula weh. Ingat weh, kita ni baru.
Tok bagi pencerahan sikit. Nak koroi kena kecil. Tahu lah tu semua pening. Saya tak mahu lah benda-benda pelik. Bahaya. Sehari saya buat keluar statement ni jadi bahaya tak? Biar. Saya nak cuba lah dalam live. Mio ni bukan kawan dengan Syafiq. Wallahualam saya tak tahu nak awal lagi tu. InsyaAllah lah kita doa ke dia. No? Ha, tu lah ada benda lain duk bunyi belakang lah ni. Saya nak tengok katanya. InsyaAllah, insyaAllah. Jom lah, saya pun nak tidur saat ini letih. Ha, InsyaAllah, tak apalah. Yang mana tak tahu nama dia, jangan beritahu lah. Biarlah. Ha. Satu hari kita akan berjumpa dia. Tukar selendang untuk pakai selendang hijau pula tu. Saya tak boleh, saya memang warna merah. Ha, saya ada warna merah. Saya ada lah peristiwa saya sebab saya pakai warna merah ni. Ha, dia semua orang tak sama. Ada warna merah, ada warna kuning, ada warna hijau. Dia ada lah, ha, InsyaAllah. Oh, boleh saya pakai ya warna apa-apa tapi saya selesa warna merah lagi. Saya terharu. Saya InsyaAllah jom nak tidur lah. InsyaAllah kita doa lah pada semua orang yang duk banyak ha? Orang duk bertenang kita, duk apa kita doa lah insyaAllah. Dengan izin Allah semuanya. Sebelum nak pi jumpa dia kena aku repak long. Dulu tu baru fly. Aduh. Saya teringin nak cuba lah dia lelah tu insyaAllah. InsyaAllah. Tu dah balik Penang dia, dah balik lah insyaAllah. Merah keberanian tu insyaAllah. InsyaAllah. Kita doa lah, doa masing-masing. Kami duk teman tu dari dulu tu Kilofi teman dulu insyaAllah tu leh bancuh ayam dulu secawan umpah menjidok lah ni ha, saya pun mengantuk lah baru cucuk vaksin lah ni hari yang kedua tu saya letih tu menang kisah mana tadi kan kis masih dalam bicara lagi lah. InsyaAllah Long Tiger pun kita doa lah. Sudah saya pun tak, saya ni saya tak gamuk orang tuan. Dan kita harap Long Tiger ni berubah InsyaAllah. Saya pun doa kebaikan untuk dia. Kesian juga kan. Bila orang duduk dalam ni kita jadi kesian. Tak apalah. Yang dia buat silap ni bagi dia muhasabah diri balik. Semoga dia berubah lah InsyaAllah. Semoga dia tak ulangi benda-benda yang pelik-pelik ni semua. Saya macam tu, saya bukan nak kata diri saya baik. Tapi saya bila orang kena ni, saya kesian lah. Tak gamuk, kita tak gamuk. Walaupun kita marah, walaupun dia saman saya 2 juta tuan. Marah tu pun, tapi bila dia kena macam-macam ni, saya tak gamuk tuan. Sebab tu saya tak mahu nak teru-teru dia, saya tak berminat lah. Saya tak gamuk, sebab saya tak gamuk. Kita tak tahu hidayah Allah Ta'ala ni ada. Mungkin dia boleh berubah sekelip mata, nanti kita pula jadi kot lain. Kita doa lah, kita doa lah untuk dia. Long Tiger ke apa ni semua kita doa. Saya takut tuan, saya lawan ni dia jadi takut sikit lah tuan. Bila kita pergi Kelantan malam ni kita bersuluk, kita pergi banyak tempat. Cerita pun nak cakap pun tak boleh. Kadang-kadang kita merasa diri kita ni hebat, baik. Sebenarnya kita tak nampak kesilapan kita. Kesilapan kita ni akan dinampak oleh orang-orang yang dekat dengan kita. Dan kadang-kadang orang yang jahat ni, kalau Allah Ta'ala nak ubahkan hati dia sat tuan, dia boleh jadi baik lebih pada kita. Kalau Allah Ta'ala nak ubahkan hati dia tuan-tuan, dia boleh jadi orang yang lebih soleh. Dia boleh jadi para wali Allah tuan. Jadi kita nak hukum dia panjang-panjang tak boleh. Yang salah dia, biarlah kita dah tekan nampak salah dia. Tapi kalau kita nak ulangi dia sampai nak terlampau banyak-banyak, saya rasa tak elok lah. Tok Neo cakap tadi ilmu dia di antara yang paling mahal sekali. Belagaknya dia. Wallahualam, biarlah mahal macam mana pun pergi dia lah. Dan kita ni saya tak ada ilmu pun tuan-tuan. 90% yang condemn dari Kelantan.
Yang komen, komen tu, yang komen dari Kelantan. InsyaAllah orang Kelantan bagus, insyaAllah. Tapi esok dia bicara. Tak apalah. Biarlah mahkamah menentukan dia tuan-tuan, insyaAllah. Kita berharap yang tu lah, Budin. Saya ni pun untuk orang Selama ke, orang bini, bini saya orang Selama. Saya takat tu lah tuan-tuan. Takat tu lah, saya marah dia tu sebab ada sebab dia. Lepas tu dah dia dia pun dah kena hukuman ke, itu terserah pada ni lah. Saya sebab dia pun ada anak kecil tuan. Long Tiger ni ada anak kecil dia. Marah memanglah marah, marah daripada segi buatan dia, tapi saya marah dia bukan marah daripada ciptaan Allah. Saya marah dengan sikap dia, perangai dia tuan-tuan. Tapi dia pun dah kena hukuman apa pun, saya dah malas nak cakap apa dah pasal dia. Saya doa lah supaya Long Tiger berubah, jadilah orang yang baik. Sebab saya, dia ada anak kecil, saya pun jadi kesian lah. Terkesian lah. Sopalah orang kena kis dadah ke kis apa pun tuan-tuan. Kadang-kadang benda ni ialah bila mereka duduk, kita jadi kesian tu, kita kesian. Tanya where lah, masa kami pergi Dubai hari tu, kami jumpa dengan bandar-bandar ni. Kesian tuan, kesian kita tengok. Ada anak bini dah kan. Tu dah kenal lah kita. Nak cakap pun tak kenal lah tuan. Saya orang di 9 tu. Yalah, itulah kita pun harap macam tu lah. Mac Kelantan pun cantik-cantik tu. Tu memang cantik lah, insyaAllah. InsyaAllah lah, saya pun duk cuba lah ni, insyaAllah. Bagi dapat green light tu. Tak ada amlawak lah tu, insyaAllah. Orang Kedah, insyaAllah. Neo cakap kita orang bodoh, dia yang pandai. Puas hati kita makan bodoh dengan Neo untuk hari-hari. Bagi saya jangan layar lah. Live-live macam tu jangan layar lah. Buat serabut kepala kita layar. Buat apa tuan-tuan? Saya orang Kedah gurun tuan-tuan. InsyaAllah. Kita jangan layar lah orang macam tu. Orang Kedah light sikit. Tok kat Dubai besi dia color apa tu? Besi dia color koko. Saya orang Kodiang tu, alhamdulillah. Alhamdulillah. Orang Kedah, orang Kelantan, orang semua orang bagus lah. Saya sayang tu macam tu kenali, amin ya rabbal alamin. Sayanglah saya macam kita sayang kerana Allah. Kita berpisah pun di kerana Allah. InsyaAllah, no? Kalau sayang lebih tu, kita menikah lah elok, insyaAllah. Tu saya orang Terengganu tu, orang Kerang. Alhamdulillah. Ingat tu, sayang saya kerana Allah, dan kita juga pasti akan berpisah kerana Allah. Tapi kalau sayang lebih-lebih tu, kita kira lah boleh jadi, insyaAllah. InsyaAllah. Saya orang Perak, alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Tok tidur masa mana tok nak tidur ni? Tok kena kopi sejawan, insyaAllah. 4 bulan masuk metro pula. Aduh, tok ni dah kahwin ke? Dah kahwin dah. Orang Penang lagi hidung pacak macam komputer. Saya dari benua Kodiang tu, sempoi orang Kedah. Saya asal orang Kedah. Saya asal orang Alustak Kedah. Pak saya orang Pokok Senar Tolang. Mak saya orang Alustak. Duduk membesar di negeri Pulau Pinang. Saya belajar di Kelantan Darul Naim. Itu saya cerita sikit sejarah lah. Saya beranak di Kedah. Lepas tu membesar di Pulau Pinang. Lepas tu belajar di negeri Kelantan. Kelantan saya duduk 4 tahun, 4 Kelantan ni. Semua molek belakang, orang Kedah molek, orang Kedah. Nikah pula orang Perak. Nikah orang Perak, orang Selama Perak. Jadi semua baik-baik belakang lah. Baik negeri mana pun, insyaAllah dia beres belakang, insyaAllah. Saya sukai untuk orang Perak, insyaAllah. Dari Ipoh, mesti perkenal kopi Al-Hinsami tu. Penang nak lockdown tu 2 minggu tu dah dengar. Pak saya orang Bagan, mak saya orang petani, alhamdulillah. Tok saya orang Kubang Keren, tempat tok berubat hari tu. Corok Tekun. Corok Tekun, tempat Datuk Seri Anwar Ibrahim. Bagus. Lagi tadi pada ni Ahmad Jajan, salah satu orang Penang bukan. Saya, pak saya seorang Kedah, duk buat cepedak.
pandai tok pandai cakap Tamil. Saya tak reti tuan-tuan. Saya darah campuran. Tapi saya tak reti sebab duduk di Kedah ni, kampung pak saya di belah Siam tu, dekat-dekat Siam. Depa cakap Siam pandai. Memang saya tak reti tuan-tuan. Tok belajar di Kelantan di mana tok? Di Pasir Emas, Pasir Mah. Pasir Mah Kelate. Orang polis tak ada ke? Ada ni orang polis. Tok bunyi dengan nu kebangkrian. Tahajud bare, insya-Allah. Tu dia tok orang kita duk start mai jadi kita mau start pulun Kedah pulun. Ha insya-Allah. Ya yes, sesudahilah tuan-tuan, wabillahi taufik, saya mohon ampun dan maaf tuan-tuan daripada perkataan cakapan saya. Insya-Allah kita akan live lagi insya-Allah. Kita akan live dan bersama-sama orang Melaka bereh. Nah, orang selama simpang tiga tu ya Helmi, orang kampung saya, kampung bini saya. Jadi insya-Allah insya-Allah kita akan buat live sambil-sambil kita memberi sedikit-sedikit ilmu yang ada daripada saya ni. Saya bukan pandai, saya pun ilmu saya secepis kuman. Secepis kuman tu lah saya share-share pada tuan-tuan. InsyaAllah kita sama-sama berkongsi ilmu. InsyaAllah kita biarlah live kita bermanfaat. Jadi insyaAllah saya sudahi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.